Dan sekali lagi kita mohon peserta-peserta Kongres Ekonomi Bumi Putra yang baru tiba dapat sekiranya memenuhi ruang yang berada di hadapan kerana bila-bila masa saja kita akan mulakan untuk sesi pada petang ini diskusi madani pertama bersama ahli-ahli panel yang dijemput khas dan juga yang akan menerajui selaku moderator kita pada kali ini yang berbahagia Datuk Serkawi Jirim dari Bernama sekali lagi kita alu-alukan kehadiran peserta peserta Kongres Ekonomi Bumi Putra 2024 yang baru tiba dapat sekiranya tampil ke hadapan memenuhi ruang yang masih lagi tersedia ni. Dan untuk makluman bersama kita yang amat berhormat Timbalan Perdana Menteri telah pun tiba dan kita akan teruskan untuk sesi petang ni diskusi madani pertama yang akan membawa tajuk aspirasi perpaduan memperkukuhkan agenda Bumi Putra. Jadi kita akan bersama-sama mohon kerjasama tuan-tuan dan puan-puan untuk terus memenuhi ruang di hadapan ini dan suku juga kita maklumkan insyaAllah pada petang ini sebaik saja selesai untuk diskusi madani pertama kita akan berpecah kepada dua untuk pembentangan hasil sesi libat urus yang berada di Dewan Plenary Pengukuhan Industri Halal bersama yang berbahagia Datuk Wira Dr. Haji Amir Ali bin Maidin, pengarah urusan Maidin Muhammad Holding Berhad dan uh, di bahagian Dewan Putra B pula, penguasaan teknologi baru bersama yang berbahagia Profesor Emerita Tan Sri Datuk Sri Dr. Mazlan binti Osman, mantan Ketua Pengarah Agensi Angkasa Negara. Jadi insyaAllah kita sama-sama doakan agar semua perjalanan bersempena dengan uh, KIB 2024 bermula hari ini, esok dan lusa berjalan dengan lancar. Terima kasih di atas kerjasama semua dan kita mohon sekali lagi kepada semua yang baru tiba dapat sekiranya memenuhi ruang yang masih lagi kosong di hadapan ni kerana bila bila masa saja lagi kita akan mulakan sesi petang ni terima kasih Ya Berusaha hadirin yang dihormati sekalian, kita akan teruskan dengan uh, diskusi Madani pertama, aspirasi perpaduan mempukukokkan agenda Bumi Putra. Dan sebelum uh, saya mempersilakan moderator serta ahli panel, suka juga saya memperkenalkan moderator kita yang mana beliau merupakan uh, yang dikenali dan uh, pastinya semua mengenali beliau. Dan yang berbahagia Datuk Serkawi Jirim, nama yang tidak perlu diperkenalkan lagi setiap ulasan yang disampaikan terutama dalam bola sepak membuatkan penonton di rumah seperti macam nak luruh jantung dibuatnya. Memang mendebarkan. Dan sangat terkenal dalam bidang penyiaran di tahun 80-an, 90-an dan sehingga sekarang merupakan hos rancangan Hello Malaysia di Bernama TV. Yang bahagia Datuk Sarkawi pernah menjadi pengulasukan di beberapa rangkaian televisyen di Malaysia termasuk TV3. Jadi tanpa melengkapkan masa lagi, mari mempersilakan yang berbahagia Datuk Sarkawi Jirim untuk menerajui selaku moderator dan memperkenalkan ahli-ahli panel. Dipersilakan. Abang. Terima eh? Tak ada meja, ya? Okey. Ya hari ini sekalian tanpa melengahkan masa lagi mari mempersilakan yang berbahagia Datuk Sekretaris Wijirim untuk memulakan diskusi Madani pertama. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum dan uh, salam Malaysia Madani. Saya gembira sebenarnya apabila dijemput untuk mengendalikan uh, satu uh, diskusi Madani pertama dan uh, topik yang diberikan juga adalah sesuatu yang cukup menarik sebenarnya iaitu aspirasi perpaduan memperkukuhkan agenda Bumi Putra. Ini sesuatu yang cukup menarik untuk kita sembang-sembang sebenarnya sama dengan tiga tetamu yang cukup istimewa sebenarnya yang sudah pun berada bersama saya di atas pentas ini. Baiklah, mungkin ramai yang sudah pun mengenali tetamu-tetamu ini tapi tugas dan tanggungjawab saya sebenarnya memperkenalkan semula tetamu-tetamu yang sudah pun berada bersama dengan saya yang paling dekat dengan saya ini. Kita ingin mengucapkan jutaan terima kasih atas kesudian yang berhormat Datuk Ramanan Ramakrishnan iaitu Timbalan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi. jadi Datuk apa khabar? Khabar baik. Dah siap sedia Datuk ya? Siap dah. <laughs> Okey, Kita juga ingin mengucapkan jutaan terima kasih Tetamu yang lama saya tak jumpa sebenarnya Walaupun semalam kita bersama Jadi terima kasih kepada yang berhormat Datuk Seri Johari Benablogani Iaitu Menteri Peladangan dan Komoditi Jadi Datuk terima kasih kerana dapat bersama lagi Dalam diskusi kali ini Dan kita juga ingin mengucapkan jutaan terima kasih Dan selamat datang kepada yang berhormat Uh, Liu Chin Tong, Iaitu timbalan Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri. Dan uh, macam saya katakan, ini uh, merupakan satu uh, topik yang uh, saya kira cukup uh, penting, terutamanya bila kita kaitkan dengan Kongres Ekonomi uh, Bumi Putra yang sudah pun apunya uh, berlangsung ataupun bermula hari ini dan sudah pastilah antara uh, isu yang dibincangkan banyak sebenarnya dan kita juga ingin berkongsi pendapat dan juga pandangan daripada ketiga-tiga tetamu yang berada bersama dengan saya di atas pentas ini. Dan sesuatu yang menarik juga sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, datuk-datuk dan jenatik yang berada di dalam Dewan ini juga sebenarnya diberi peluang dan juga kesempatan untuk melontarkan pertanyaan apa sajalah berkaitan dengan topik yang kita bincangkan ini jadi gunakanlah kesempatan ini sebaik-baiknya tetapi cuma dengan syarat biarlah soalan-soalan itu disampaikan secara berhemah tepat dan tidak terlalu panjang kerana sekurang-kurangnya kita akan menjimatkan masa itu yang penting sebenarnya baik mungkin buat permulaan ini kita bercakap tentang aspirasi perpaduan memperkukuhkan agenda bumi putra dan ini uh, ingin saya kaitkan daripada kenyataan yang telah pun dikeluarkan oleh Yang Maburman uh, Timbalan uh, Perdana Menteri iaitu uh, Datuk Seri Dr. Zahid Hamidi juga menyentuh tentang beberapa perkara terutamanya tentang uh, keadilan sosioekonomi uh, beliau juga menyentuh tentang uh, kemampanan uh, bangsa dan juga uh, kemakmuran negara dan kesejahteraan rakyat. Itu merupakan perkara-perkara yang cukup penting sebenarnya. Tetapi buat permulaan ini, barangkali saya inginlah dapatkan pandangan daripada Datuk terlebih dahulu. Apa yang boleh kita fahami sebenarnya Datuk ya bila kita bercakap tentang topik yang kita pilih hari ini iaitu aspirasi perpaduan memperkukuhkan agenda bumi putera. Apa yang Datuk boleh fahami sebenarnya? Uh, kalau daripada pandangan saya, kalau kita tengok aspirasi saya, kalau kita fahamkan, adalah kon dari konteks kita kena bergabung tenaga. Hmm. We have to work together as one. Okay. We cannot use ourselves in a different way. Yes, kalau saya. kita dari segi community India dan community China, kita saling kena perlu bekerjasama dengan TIBU Min Putra hmm. untuk memperkukuhkan. Uh, Ekonomi moving forward. Of course kita menghadapi banyak masalah, tetapi yang konteks yang sebenarnya saya nampak daripada uh, isu yang kita ambil, <coughs> how is it that we can move forward if we are never actually thinking about what has happened backwards? Kalau kita tengok, one of the main factors yang saya akan bangkit nanti adalah uh, uh, isu when kita ambil sikto, uh, sikris. Ini adalah dua benda yang sebab apa yang telah berlaku mereka walaupun memang mereka adalah satu usahawan yang nak membangunkan mereka tetapi apa yang telah berlaku mereka telah sekarang membantras ke depan mereka. So hmm. itu yang saya nak terangkan lah. Ah, dan kita juga nak dapat pandangan yang sama sebenarnya uh, daripada apa ni yang berhormat Dato' Sri Johari Abdul Ghani sendiri berkaitan dengan uh, topik ini iaitu aspirasi perpaduan. Tetapi bila kita bercakap tentang Uh, aspirasi perpaduan itu the word perpaduan itu sendiri apakah sebenarnya kita telah mencapai uh, kematlamat yang kita inginkan sebenarnya, Dato' Sri saya melihat dari segi soal perpaduan ini, lebih kita melihat dari segi di mana kedudukan kita dalam ekonomi hmm. sebab mana-mana ekonomi sesebuah negara itu, kalau dia nak maju dia mesti ada kestabilan. Jadi salah satu daripada elemen kestabilan ini ialah kita dapat tinggal dan bekerja dan juga membuat sebarang perniagaan dalam sesebuah negara itu di mana masyarakat majmuk seperti kita ini sama ada Melayu, masyarakat Cina, India dan juga kaum-kaum pribumi di Sabah dan Sarawak. Mereka ini boleh hidup dengan aman dan damai. Hmm. Di situ komponen kestabilan. Kemudian kita masuk dari segi kestabilan politik. Yeah. Kestabilan politik ini ialah dari segi konsep mana-mana parti politik yang terlibat dalam politik mempunyai agenda mereka, filosofi mereka ataupun ideologi mereka. Kesemua perbezaan ideologi ini tidak boleh membantutkan perkembangan ekonomi sekiranya mereka tidak dapat memberi kestabilan kefahaman soal perpaduan ini. Hmm. Kerana perpaduan ini tak boleh ditengok dalam konteks yang begitu silo. Ya. Yeah. Kalau kita tengok masyarakat Cina memikirkan cuma perpaduan di kalangan masyarakat Cina. Hmm. Masyarakat Melayu hanya memikirkan masyarakat Melayu dan masyarakat India hanya memikirkan masyarakat India maka kita akan dapat banyak perbezaan di situ. Saya bagi contoh, kalau kita tengok statistik yang dibentangkan oleh Ketua Setiausaha Ekonomi pagi, pagi tadi. Ya. Saya ada, saya dapat tengok dia punya pembentangan. Kalau saya boleh kongsikan ada empat perkara. Yang pertama ialah disebut tadi equity corporate. Equity corporate kalau dalam konteks Bumi Putra, 70% daripada penduduk dalam negara kita ini adalah bumi putera. Hmm. Tetapi equity korporat yang ada hanya 18.4% seperti mana yang saya catat waktu presentation pagi tadi. Yeah. Yang kedua kalau kita tengok dari segi konteks kadar kemiskinan di antara uh, masyarakat uh, bumi putera masyarakat Cina dan juga masyarakat India. Yang paling tertinggi sekali kadar kemiskinannya adalah masyarakat Bumi Putera. Kita anggarkan 7.9% kadar kemiskinan. Kemudian kalau kita tengok dari segi konteks pengangguran siswaza. Kalau pengangguran siswaza ini juga kalau kita tengok 70% 71% daripada pengangguran ini adalah datang daripada siswaza Bumi Putera. Hmm. Jadi Kalau kita tengok dari segi pendapatan uh, Median Ataupun pendapatan purata Both sama ada median Atau purata Pendapatan yang paling terendah sekali Adalah uh, Pendapatan uh, median Dan purata bulanan Bumi Putra. Okay. Jadi kalau dalam konteks ini Saya nak tengok bahawa Bagaimana kita uh, Melihat perkara ini dengan secara lebih luas daripada kita memberi pengkhususan dari segi ideologi politik kita okay. untuk ekonomi. Agak panjang lebar apa yang disebut oleh sebenarnya oleh apa ni yang berhormat Datuk Sri Johari Abdul Ghani. Barangkali tak tahulah bila Datuk Sri apa ni Johari menyampaikan Uh, pandangan dan juga pendapat saya dapat uh, lihat tadi, saya ada jeling-jeling juga yang berhormat Liu Cintong sendiri, senyum saja, uh, mungkin uh, saya percaya YB uh, uh, Liu juga ada pandangan yang tersendiri uh, sebenarnya dalam persoalan ini kita bercakap tentang uh, perpaduan kita ingin wujudkan semangat perpaduan tetapi uh, dalam sektor ekonomi juga, uh, kita mahukan supaya semangat perpaduan ini dapat diwujudkan secara ikhlas secara jujur uh, di antara kaum di negara ini Apakah itu uh, matlamat yang sangat kita cita-citakan sebenarnya Terima kasih uh, Saudara Moderator Rakan-rakan uh, Dan juga uh, Yang Mabromat uh, Timbalan Perdana Menteri Dan Rakan-rakan uh, had yang hadir uh, Saya rasa kalau dalam konteks ekonomi hmm. Kita perlu cari titik persamaan Dan titik persamaan mungkin bukan di atas Tetapi di kalangan semua rakyat saya bagi contoh sendiri ayah saya kerja sebagai uh, pekerja kilang satu dua tahun, tapi selepas tu dia rasa bekerja kilang ni tak tak dapat gaji yang tinggi, dia jadi driver kereta sapu. Hmm. Selepas tu jadi driver minibus di Kuala Lumpur, lepas tu MLM bawa teksi uh, semua ni. Kehidupan ayah saya Kais pagi, kais makan, kais petang, kais makan petang. Itu kehidupan dia. Saya boleh rasa sebenarnya saya ada empati untuk Grab Driver, Food Panda bila saya jumpa dengan mereka. Kehidupan mereka ingatkan saya kehidupan ayah saya. Tak kira bangsa. Dan untuk kita membina titik persamaan di antara kaum perpaduan atau solidariti di antara kaum dari segi ekonomi, saya rasa lebih mudah kita bina dari apa ni titik persamaan di bawah. Okay. Supaya kita membina kehidupan yang lebih baik, kehidupan yang lebih tentu untuk paling ramai rakyat dan paling ramai rakyat terutamanya golongan bumi putra so ini saya rasa mungkin kita boleh pandang isu ini dari perspektif. Hmm saya tertarik hati bila apa ni a uh, Wabi uh, Liu menyebut tentang uh, perlu diwujudkan titik persamaan itu sendiri. Tetapi uh, mungkin ianya sesuatu yang mudah untuk diucapkan tetapi mungkin sukar sebenarnya untuk dilaksanakan. Hmm. Tapi uh, tak tahulah kalau uh, Dato apa ni uh, Ramanan, uh, Ramanan uh, ada pandangan berkaitan dengan apa yang disebut oleh uh, rakan kita tadi Datuk uh, ataupun YB uh, Liu Jintong Tong uh, actually saya bersetuju sangat dengan apa yang dikatakan oleh YB YB Liu tadi tetapi op, uh, opportunity yang kita ada huh? peluang yang kita ada dari berdasarkan di Malaysia actually hmm. banyak and kalau kita tengok kita dari segi uh, as, an, as, as, as in our nature kita selalu berwaspada i use the word cautious okay. why i use the word cautious kita ni bukannya salah dari segi community tetapi kita lebih kepada naratif yang dimainkan selama-lama ni okay. so of course what we know honestly semua rakyat malaysia kita mempunyai banyak persamaan daripada apa yang kita fikir dan disyaratkan untuk dipercayai tetapi kekuatan sebenar negara ini adalah kepelbagaian yang ditawar dan kita harus rayu dan hormati itu. Okey. Hmm. Tak tahu apa ni Datuk Sui? Uh, komen tentang apa yang disebut oleh rakan kita tadi. Saya tak apa-apa dengar. Ha, saya <laughs> pun tak <laughs> berapa jelas. <laughs> <ternas. laughs> Okey, tak apa. Kita tinggalkan dulu uh, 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 tentang hasil. persoalan itu. Tetapi uh, saya lebih tertarik okay. dengan... Boleh, ya. <coughs> Saya sebenarnya dari si konteks persamaan ini, hmm. I'm with both of them. Kita bila kita nak menyelesaikan sesuatu masalah, hmm. kita mesti ada titik persamaan. Kalau kita tidak ada titik persamaan, kita hmm. tak boleh selesaikan masalah yang berbeza. So jadi dalam konteks persamaan ini, dia ada berbagai-bagai angle yang kita nak tengok dari si uh, kesaksamaan hmm. ataupun titik persamaan. Titik persamaan ini Dia kena bermula daripada Ideologi kita Kalau saya bersetuju dengan uh, Pendapat Wabi Cintong Kita tak kira Apa saja bangsa Tapi kalau bangsa itu Terletak dalam Golongan yang Memerlukan bantuan ya. Then we have to help Begitu juga Wabi uh, Sebelah saya ni Amaranan Begitu juga saya setuju kalau ada kaum-kaum yang bukan bumi putera, tetapi mereka ini dikategorikan mesin tegak ataupun terletak dalam golongan yang perlu kita bantu. Dan hmm. kita kena gunakan segala kekuasaan ataupun kedudukan kita untuk membantu mereka. Tetapi apa yang saya nak tekan hari ini dalam konteks bumi putera ini ialah kita kena bawa persamaan ini dari segi ideologi politik yang berbeza di antara satu parti ke satu parti yang lain. Mungkin kita ada banyak parti politik dalam Malaysia. Di Sabah, di Sarawak, di Semenanjung. Dan kita ada macam-macam. Setiap parti politik ini ada demi ideologi yang berbeza. Hmm. Jadi bagaimana kita bawa politik ideologi yang berbeza ini masuk ke dalam era persamaan untuk kita menyelesaikan masalah orang Melayu Orang Cina, orang India dan kaum-kaum yang lain. Itu dari konteks persamaan hmm. yang saya tengok. Hmm. Saya tak tengok persamaan dari titik untuk uh, specific subject. Saya nak tengok dari segi keseluruhan bagaimana sesuatu dasar dan polisi apabila kita nak buat untuk negara. Bagaimana dasar dan polisi ini boleh menyelesaikan masalah sama ada kaum majoriti ataupun kaum minoriti. Ada konteks itu. Kita mesti ada persamaan hmm. Jadi dari soal uh, Ideologi politik ini juga Untuk mendapat buy-in Daripada masyarakat Yang paling penting kita ada Ialah setiap pemimpin Asalkan nama dia pemimpin Tak kira mana parti politik dia datang Dia mesti Lebih sensitif Dan responsible Dari segi Apa sahaja kenyataan Yang mereka buat kerana apabila kita responsible dan sensitif dengan kenyataan yang kita buat sebagai pemimpin, maka pengikut-pengikut kita ni, dia tak ada buat reaction. Bila dia reaction, nanti apabila kita nak buat policy, dia buy in tak ada. Bila tak ada buy in, it's very difficult apa sahaja polisi yang kita kita terangkan kepada rakyat kita tidak akan dapat buy in kalau kita dapat buy in daripada orang Melayu Mungkin masyarakat Cina dan India tidak buy in. Tetapi kalau masyarakat Cina dan masyarakat India tidak buy in, mungkin masyarakat Melayu tak buy in. Jadi konsep nak buy in ini adalah dia kena bermula daripada pemimpin. Kalau pemimpin itu apabila dia berucap tidak sensitif, jadi masalah. Jadi orang akan rasa macam there's a lot distrust among the leaders and political party. Oleh kerana distrust itu, Walaupun kita ada statistik yang meyakinkan tapi orang tidak akan percaya. jadi saya punya pandangan lebih kepada uh, that angle. Okey, saya nak dapat pandangan daripada YB uh, Liu Chin Tong sendirilah. Banyak yang disebut sebenarnya oleh Datuk Seri uh, Johari tetapi yang lebih menarik bagi saya ini adalah untuk mewujudkan uh, satu uh, semangat yang ikhlas, kerjasama. Dan uh, bila kita bercakap tentang pemimpin-pemimpin politik, kita haruslah uh, apa ni uh, Wabi juga adalah seorang ahli politik. Ketiga-tiga merupakan ahli-ahli politik dengan parti-parti yang berbeza dan kadang-kadang perjuangan parti-parti ini juga kadang-kadang menyukarkan bila kita bercakap tentang perpaduan. Mungkin secara ikhlas, secara jujur, secara terbuka saya katakanlah, mungkin MCA lebih mementingkan golongan kaum Cina kerana itulah yang memberi kekuatan sebenarnya kepada MCA dan uh, barangkali uh, bagi Datuk sendiri uh, sokongan daripada India itu menjadi asas yang uh, amat penting sebenarnya. Jadi bila perkara-perkara begini berlaku untuk mendapatkan satu semangat uh, perpaduan yang betul-betul jitu di kalangan rakyat Malaysia ini cintung mungkin bukan, sukar. Centong bukan MCA dan DAP. Tak ah, DAP sorry. <laughs> ya, saya minta maaf. Ah <laughs> ha. Di API lagi uh, kalau kita bercakap tentang semangat di itu mungkin berbeza daripada semangat apa ni MCA itu sendiri perjuangan mereka uh, terhadap uh, golongan kaum Cina itu akan menjadi begitu kuat dan begitu ketara tidakkah itu uh, menjadi satu masalah bila kita bercakap tentang mewujudkan aspirasi perpaduan itu sendiri. Uh, memang ini sangat betul lah. Uh. Pembetulan ni betul. Saya bukan dari MCA dan idea-idea politik, ideologi politik DAP pun berlainan daripada MCA. Hmm. Uh, sejak dulu dalam uh, memang ada penyokong, ada masa mereka fikir dalam konteks kaum, ada. Hmm. Tapi ideologi DAP ataupun idea politik DAP sejak saya uh, masuk dalam DAP, uh, selalunya memperjuangkan untuk golongan yang termiskin dan pertengahan. Ini ini asas parti DAP. Uh, dia penyokong DAP tidak pernah di golongan tertinggi di di mana di, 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 di kalangan uh, masyarakat dan dia biasanya dulu disokong oleh penjaja uh, ni uh, apa ni uh, pekerja dan juga uh, apa ni small business owner. Idea saya dan rakan-rakan sebenarnya idea untuk cari titik persamaan di antara semua yang termiskin dan juga di antara pertengahan, middle class, hmm. di kalangan semua kaum. Ini sebenarnya idea kami. Supaya bina, kita bina satu masyarakat, a middle class society. Saya nak imbas balik kepada uh, zaman Tun Razak mungkin kita ada momen atau peluang untuk reset idea ekonomi kita tapi kalau kita imbas balik kepada zaman uh, Tun Razak apa kejayaan yang paling penting yang diwujudkan atau dicipta oleh DEB saya rasa yang paling penting atau kejayaan yang paling penting ialah Tun Razak dengan dasarnya telah mengwujudkan Masyarakat middle class Di kalangan Melayu Ramai Melayu Dari kampung Masuk ke bandar Masuk ke universiti masuk ke college Dan Tak sampai uh, Tahun 80-an ataupun Paling lewat tahun uh, 90-an Sudah jadi middle class Dan ini sebenarnya asas yang menyokong UMNO, asas yang memberi sokongan dan juga memberi uh, kehidupan yang selesa kepada ramai Melayu, ramai golongan Melayu. Kita kalau imbas balik, idea middle class tu penting. Dan kalau kita boleh bersama mewujudkan suasana middle class untuk rakyat yang terramai, kerajaan ini akan berjaya. So, mungkin kita kena balik kembali imbas apa ciri-ciri yang paling penting dalam legacy Tun Razak. Legacy Tun Razak yang paling penting saya rasa ialah mewujudkan social mobility untuk Melayu terutamanya untuk generasi baby boomer Melayu. Apa berlaku ialah selepas perang uh, apa ni perang besar kedua after the war many people make babies. So there was baby boomers by mid 60s, enam 60 puluhan pengangguran wujud kerana ramai telah sampai umur 20, 25 dan cari kerja, tak ada kerja. So, itu saya rasa adalah latar belakang dan dengan DEB, DEB mewujudkan golongan middle class dan mewujudkan a sense of social, social mobility. Bahawa tahun depan akan lebih baik daripada tahun, tahun ini, generasi yang akan datang akan ada kehidupan yang lebih baik daripada sekarang. I think this is a sense of mobility that we have to create. Hmm. Dan saya result ramai yang jadi grab driver, yang jadi food panda sekarang ni dia tak tak rasa next year is better than this year, next generation is better than this generation. I think this is the this is the key that we have to create. Hmm. Sense of mobility itu menarik sebenarnya. Baik, sebelum itu saya ingatkan juga kepada anda yang mungkin berada dalam dewan ini yang juga mungkin ada persoalan-persoalan yang ingin anda kongsikan bersama dengan tetamu-tetamu kita -tetamu yang cukup hebat ini. Jadi kepada para hadirin yang ingin mengutarakan soalan, anda boleh imbas kod QR seperti di layar utama di atas dan jika tidak dipaparkan, mohon uh, tim teknikal paparkan ha, itu sesuatu yang uh, cukup penting, jadi gunakanlah kesempatan ini sebaik-baiknya baik, mungkin uh, kita dah pun dapat uh, beberapa persoalan sebenarnya daripada apa ni, uh, para hadirin kita yang berada di dalam dewan ini uh, mungkin soalan yang pertama ini saya ingin uh, tujukan uh, kepada Datuk Seri kerana ini lebih uh, tepat uh, sebenarnya uh, soalannya begini bunyi uh, Datuk, uh, Datuk Seri, ya. kita dah pun merdeka lebih 60 tahun tetapi kenapa orang Melayu masih jauh ketinggalan? Okay. Dia kalau nak cerita ni 4 jam tak habis ni. Bagi saya nak bagi ringkas Kita merdeka 67 tahun. 66 nak masuk 67 tahun. Orang Melayu ada Bumi Putra ada 70%. Kita masih terbelakang dari segi bidang ekonomi tetapi ada juga kejayaan yang kita capai iaitu kalau mula-mula kita mereka dulu jarang nak jumpa orang Melayu profesional, tapi akhirnya kita sudah dapat mencapai tahap uh, boleh kita anggapkan sebagai satu tahap yang berjaya kita boleh melahirkan ada doktor, arkitek accountant, lawyers Melayu dulu masa mula-mula mereka kita tak rasa, dari aspek itu kita berjaya dan uh, aspek yang kita tak berjaya ini adalah lebih kepada melahirkan usahawan-usahawan, peniaga-peniaga macam mana masyarakat Cina dalam negara kita ini so successful. Hmm. Jadi dia successful ini kerana saya percaya kerana dia work hard. Bekerja, bertekun, very focus dia buat. Jadi kita waktu ketika itu, kita orang Melayu ni dia banyak option. Yang mana belajar pandai-pandai Balik luar negara And then they went To the government punya services Pasal ada a lot of option masuk dalam kerajaan End up semua Boleh jadi KSU Ketua pengarah So that's one group of people Another group of the Bumi Putera Bila mereka balik dan dapat proper education And then they join Swasta Bekerja dalam Syarikat-syarikat swasta Pada ketika itu ada dasar Kita mesti mengambil 30% daripada Kaki tangan-kaki tangan Di private sector untuk accommodate uh, Bumi putra. Jadi mana-mana qualified dapat masuk Even multinational company Also exhaust 30% Then kita ada third group Nak kerja kat kerajaan pun uh, Tak boleh dapat jawatan yang tinggi Kemudian nak masuk dalam private sector pun tak dapat uh, masuk private sector because mungkin standard requirements tinggi dan mereka nak buat business. Jadi business-business yang mereka nak buat ini sudah tentu dia bukan datang berdasarkan kepada dia punya entrepreneurship skill. Dia bukan datang daripada dia punya kebolehan untuk berniaga. Not all. Ada some of them successful, good. Dan ada sebahagian daripada mereka akhirnya dia balik-balik kepada kerajaan kerana kerajaan pada ketika itu kita mula-mula 30-40 tahun kita merdeka the real spending is come from the government. Jadi bila masuk government kemudian dia terlibat dalam banyak perbelanjaan kerajaan melalui supply and services development expenditure maka dia masuk nak berniaga dalam kerajaan. Tapi mereka pada ketika itu tak ready. Maka di situlah datangnya ini konsep yang kita panggil konsep Alibaba. Hmm. Jadi kita dia guna masyarakat peniaga yang bukan Bumi Putra mengambil position ini kemudian partner dengan Bumi Putra is not ready. Jadi akhirnya budaya dan culture Alibaba ini telah meresap dalam sistem pentadbiran kita begitu dalam Sebab tu saya tertarik dengan uh, Ucapan daripada uh, Timbalan Perdana Menteri pagi tadi Dia cakap kita tak nak lagi ada leakages Kalau government nak Bagi sesuatu projek itu Bersesuaian dengan kebolehan Bumi Putera itu hmm. By all means you can give okay. Tetapi kalau kita sendiri tahu Bahawa tak bersesuaian You bagi dia. dia Dia dah tentu tidak boleh buat dan tentu tidak mempunyai kedudukan kewangan untuk buat. Kerana projek ini terlalu besar. Then why must you give? Akhirnya konsep Alibaba ini hmm. akan berterusan. Mula-mula dia datang sikit. Besar, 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 besar. Embedded into the system. Iaitu kita jadi masalah. Saya mencelah sedikit uh, di sini Datuk Seri. Daripada kenyataan yang Datuk Seri keluarkan. Ini yang persesuaian juga lah dengan soalan yang uh, saya terbaca tadi. Uh, saya nak petik, adakah pemberian subsidi kerajaan punca bumi putra berada dalam safe zone dan tidak berdaya maju. You kena bezakan subsidi dengan you kena bezakan dengan cerita soal keusahawanan, projek, government spending. Okay. Because subsidi ini semua orang dapat. Kalau kita kita bagi subsidi minyak, everyone dapat. Cintong drive uh, four share pun dapat. <laughs> Nama-nama <tuh> drive uh, apa Lamborghini pun dapat, saya drive Porto Saga pun dapat. dia sama. Oh, oh, oh. <laughs> sama. okay. That's that's subsidi. Okay. Dia tak masuk. Ini saya nak cerita soal keusahawanan. Ya. Jadi, apa yang saya tengok, akhirnya, waktu saya duduk jadi Menteri Keuangan 2 dulu, saya tengok 25 tahun, 1.7 trilion kontrak-kontrak yang diberi sama ada services ataupun Uh, development bajet. Kalaulah Betul-betul projek ini diberi Kepada syarikat Bumi Putera It's impossible Bumi Putera at this low Kerana sistem pada ketika itu Dia Accommodate orang Kerana Politically correct Politically correct dan masyarakat Malaysia... Melayu pada Bumi pada ketika itu... Mungkin tak ready. Tapi benda jalan. Akhirnya... Yang dapat manfaat... Ialah... Mereka yang dapat bekerjasama dengan... Ejen-ejen Bumi Putera ini. Maka mereka terus maju. Dan sehingga hari ini... Saya tengok... Sama ada syarikat-syarikat... Bukan Bumi Putera... Yang berjaya... Hasil daripada... Persahabatan ini... Mereka even go to... Become the international, international player. Yeah. Dia dah berjaya jadi... Uh, you know so successful internationally hmm. hmm. that you cannot envy them because they work they know how to maneuver they know how to work and they work legally so you cannot tak boleh kita tengok orang buat kerja bagus orang pandai take the position and then kita nak blame because this is illegal Right and kita tidak ada cakap Ali Baba ni is illegal jadi ini yang sebenarnya dalam keadaan hari ini saya nak nampak ISIS already a time that kerajaan kena memikirkan iaitu kita mesti ada a proper database orang usahawan Melayu orang usahawan Bumi Putera ataupun syarikat muda kena ada proper database mm -hmm. kalau tak ada proper database yang itu yang you nampak dapat projek besar-besar dia punya partner dengan bukan Melayu It's not a real partnership Yang jadi wakil kepada Orang bukan Bunga putra ini Sama ada dia driver Atau office boy Atau orang yang memang tak layak Jadi uh, usahawan hmm. Akhirnya apa jadi? Ini yang saya cakap tadi Ucapan pagi tadi Oleh Timbalan Perdana Menteri itu Keterisan hmm. Kalau kita continue face this keterisan Saya beritahu lah Kita boleh cerita pasal Bunga ni ini Another 50 tahun Ya yeah. It doesn't work. So, begitu juga dalam, dari segi masyarakat bukan Bumi mm. Mereka also have to be fair tu kepada masyarakat Bumi Kalau kita dah tahu partner you ni memang tak boleh pakai, and you still nak partner, jangan. Ya, cari partner yang betul-betul. Mm. Yang betul-betul yang boleh contribute, and over time, they so can grow, And then semua, Akhirnya kita semua akan benefit hmm. Tapi kalau kita nak take advantage Kepada orang yang memang Tak tahu-tahu Tak boleh buat apa senang kena tipu hmm. And kita nak buat ada yang kita nak kena We have to be responsible businessman hmm. Responsible businessman yeah. Itu satu statement yang cukup Apa ni Menarik sebenarnya Bangkali Wabi ya. Kalau kita lihat Tadi pun Apa ni Datuk Sri Johari sebut jugalah Tentang partnership Kerjasama ataupun Keujudan masyarakat-masyarakat di mana menggabungkan di antara non bukan Melayu dengan usahawan-usahawan Bumi Putra dengan bukan Bumi Putra itu disebut sebagai istilah Alibaba. Tetapi selalunya seperti apa yang Datuk Sri sebut juga lah, in the end of the day apa yang berlaku ialah Ali akhirnya terkeluar daripada kerjasama itu dan menghadapi situasi yang agak sukar, Baba terus hidup mewah dan senang. <laughs> Apakah itu masih wujud sebenarnya di pandangan YB Chin Terima kasih uh, saudara moderator. Um saya ada tiga point. Point pertama bukan semua Cina kaya raya. Hm. I came from a poor family. Uh, Persepsi kita jadikan oh Cina ni Cina kaya ataupun siapa, uh, Melayu miskin tu mungkin tak betul kita perlu tengok siapa. You go go to the person, look at the situation supaya kita ada gambaran yang lebih jelas. Kita kurangkan racial profiling. Bila kita kurangkan racial profiling, kita boleh dapat hasil yang lebih baik. Uh, tentu Dato' Joe lebih kaya daripada saya. Apakah putusan? <laughs> Poin kedua ialah uh, saya rasa dalam sejarah kita kita tumpukan konsep keusahawan. Tetapi mungkin kebanyakan kali kita memujuk, we encourage everyone to be usahawan. Tak semestinya pendekatan ini betul. Ramai yang jadi usahawan kerana gaji tak tinggi. Macam ayah saya lah. Gaji tak tinggi dia jadi jadi driver dia jadi dia pergi dia jadi MLM kerana as isu yang pokok isu yang asas ialah gaji yang rendah kalau gaji lebih tinggi kalau kalau uh, ada ada apa ni uh, peluang pekerjaan yang lebih baik ramai dia boleh jadi pekerja dia boleh jadi pek, uh, apa ni middle class melalui bekerja kalau dalam suasana tu usaha yang kita ada adalah usahawan yang memang in its real term an entrepreneurial dengan uh, entrepreneurial ideas macam datuk jo hmm. dan dengan apa ni credibility dan juga uh, dia boleh dapat loan dia boleh dapat uh, peluang yang dia perlukan so adakah kita bersedia untuk meng mengkaji keadaan pekerjaan kita, gaji, tahap gaji. How are we creating a better society through paying people better? Dalam New Industrial Master Plan 2030, kita gariskan dalam bidang pembuatan. Kita harap pada tahun 2030, dalam bidang pembuatan, kita boleh ada medium wage pada tahap RM4,510 pada tahun 2022 manufacturing medium wage hanya 1910 ringgit 2023 manufacturing medium wage 2205 ringgit apa maknanya di seluruh dunia biasanya lazimnya sektor pembuatan akan bayar gaji yang lebih tinggi daripada semua sektor Kenapa sektor pembuatan memerlukan kemahiran? Tapi dalam keadaan kita kita membenarkan unskilled foreign labor, I mean, apa ni pekerja asing tanpa kemahiran terlalu ramai mereka masuk. Maka tidak ada insentif untuk usahawan kita untuk kilang kita supaya mereka boleh naik taraf, mereka boleh buat otomasi, mereka boleh kurangkan kebergantungan terhadap buruh dan bergantung kepada pekerja kemahir, berkemahiran So we will have to look at how to create more jobs uh, di peringkat berkemahiran supaya mereka boleh dapat gaji yang lebih tinggi dan produktiviti mereka lebih tinggi. So I think this is an area where we have to look at. Hmm. Point ketiga yang saya nak, nak sebut ialah uh, sebenarnya kita ada ramai wanita yang berpendidikan tinggi Terutamanya di kalangan bumi putra Tetapi kita tidak ada child care Tidak ada child care facilities Kita tidak ada age care Yang, yang berpatutan, yang memenuhi keperluan Maka ramai wanita tidak semestinya dia kerja full time Kalau kita bayangkan Dua-dua pasangan, dia boleh kerja full time Dia boleh ada career path kita ada uh, struktur gaji yang lebih baik kita ada struktur uh, kemahiran yang lebih baik kita ada produktiviti yang tinggi dengan ramai wanita dia boleh ada career path yang jelas dibantu oleh childcare yang uh, atau aged care yang boleh uh, meringankan beban mereka we will have a different economy and i think we must think of new ideas so that uh, dengan dengan idea dia baru kita boleh uh, memekasakan Bumi Putra bukan saja lelaki Tetapi juga wanita Okey, uh, menarik Mungkin uh, kita nak dapat juga pandangan Daripada Dato' Rahman berkaitan dengan uh, isu inilah Tetapi uh, Secara ikhlas saya juga ingin tahu sebenarnya uh, Yalah, masyarakat India juga Tentunya ada perasaan yang tersendiri uh, Dan kadang-kadang ada juga yang suruh saya bertanya sebenarnya. Bila kita bercakap tentang masyarakat India, bercakap tentang usahawan-usahawan India sendiri, eh, kaum-kaum rakan-rakan kita uh, India sendiri, apakah mereka lebih selesa sebenarnya bekerja dengan usahawan-usahawan uh, Bumi Putra ataupun usahawan-usahawan yang bukan Bumi Putra? Okey. Uh, sebenarnya, saudara moderator, kalau kita tengok dari segi komuniti India, hmm. of course, kalau kita tengok banyak orang cakap yang betul-betul miskin tegah yang miskin tegar adalah daripada komuniti India. Hmm. Tetapi kalau kita tengok kita nak membangunkan mereka sebagai seorang keusahawanan. Se, se, sebagai seorang usahawan banyak uh, platform yang sedia ada contohnya kita ada Spumi di uh, Kementerian Keusahawanan kita ada tekun yang berada di Kementerian uh, KUSKOP of course kita sekarang ada mitra juga yang boleh membangunkan keusahawanan uh, usahawan uh, di negara kita tetapi saya ambil contoh daripada apa yang dikatakan oleh YB Cintong tadi uh, yang mengatakan bahawa mereka tidak diberikan itu peluang mereka pun ada kesusua, ke, kesusahan mereka bila kita datang ke negara ni kita datang sebagai As planters as uh, working the railway lines these were the jobs which were given to us tetapi sekarang kalau kita nak memajukan uh, diri uh, diri kami dari segi komuniti kita kena diberikan lebih banyak peluang peluang yang sedia ada tu tidak mencukupi contohnya kalau kita angkat dari segi pelajaran aplikasi yang kita buat adalah untuk doktor perubatan tetapi yang kami dapat adalah to be uh, jururawat. Isu ini it brings their moral down for them to go into any aspect. So mereka just uh, cubalah membuat apa-apa perniagaan yang mereka boleh yang sedia ada. Okay. So those opportunities which are limited, we have to be more inclusive we have to open those opportunities opportunities hmm. kalau kita tengok dari segi pelajaran pada pendapat saya hmm. memang kalau kita tengok usahawan tu penting tetapi seperti yang dikatakan oleh Yab Bum Menteri hmm. kalau kita fokus apa yang sedia ada saja atau yang kebelakangan kita akan ketinggalan there's a lot that uh, yang sedia ada kita kena uh, take advantage of kalau kita tengok especially kepintaran buatan AI i think ini adalah satu yang Maybe we can work and look forward to uh, Also kalau kita tengok Tenaga hijau Tapi kita kena diberikan opportunity tersebut Of course Kalau kita tengok daripada pandangan yang diberikan oleh Dato' Joe hmm. They must be fit For that job Kita tak boleh bagi mereka uh, Pekerjaan yang mereka tidak boleh buat That is not going to economically Uplift them hmm. So I think where they are put in And what they are tasked to do Is very important That's my point. Okay, okey. Bakali uh, Datuk Sri uh, Joe, sesuatu yang uh, penting lah Tadi pun Datuk Sri uh, sebut tentang apa yang perlu dilakukan oleh usahawan-usahawan uh, bumi putera sendiri. Tetapi uh, satu persoalan yang sering dimainkan di luar sana ialah uh, apakah usahawan-usahawan uh, bumi putera ini masih memerlukan tongkat dan payung dari kerajaan. Okay, <coughs> Jadi kita cerita pasal usahawan, kita kena tengok ada banyak aspek ni. Jangan kita fikir pasal bila kita cerita usahawan, kita cerita pasal kerajaan nak bagi projek 300 juta, 500 juta, 500 no. Saya nak tengok lebih kepada bagaimana kita menyelesaikan kadar kemiskinan kita. Okey. Kalau kita tengok bumi bumi putra 7.9% kadar kemiskinan. Kalau tengok masyarakat India 5.4% daripada jumlah masyarakat India 5.4% adalah berada dalam kadar kemiskinan. Tak kira lah sama ada kadar kemiskinan tegak ke kemiskinan ke dia miskin. 5.4% daripada jumlah penduduk India. Kemudian kalau Bumi Putra tadi 7.9% daripada 70% Bumi Putra tu 7.9% kadar kemiskinan dia. Kemudian kalau kita tengok masyarakat China Masyarakat kaum Cina daripada 22% tu 1.9% adalah miskin. Dalam kemiskinan. Jadi mereka yang tertinggal ini kalau kita nak bagi dia kerja dengan gaji yang bersesuaian seperti yang dicadangkan oleh Yang Berhormat Cintong tadi, betul. Kalau dia qualified, you give the job. Sama ada dia Cina, India atau Melayu, bagi. Begitu juga kepada uh, Masyarakat Bumi Putra Kalau dia qualified Dia cannot be denied For getting the right job The right salary ya? Tapi pada hakikatnya hari ini Yang kita nak selesaikan Bila kita cerita pasal keusahawanan ini Lebih kepada tengok Mereka ini tidak ada kelulusan Mereka ini Want to survive jadi dia nak buat peniaga ni dia bukan cerita 300 juta, 500 juta, 200 juta. Dia nak cerita peniagaan supaya boleh menyara hidup mereka tanpa bekerja kerana nak kerja tak ada kelulusan. Kalau kerja pun dapat jadi kerani mungkin dia tak dapat menampung kehidupan dia yang ramai. Jadi saya berasa macam mana kerajaan facilitate nak bagi mereka a proper place for them untuk jadi entrepreneur. Bermula daripada peringkat rendah, climb sikit-sikit-sikit jadi besar. Dia tidak boleh tiba-tiba kita tak pernah buat meniaga Tiba-tiba kita dapat satu big privatization project. Ya ini kita nak. Kena careful Saya nak, nak campur sedikit uh, di sini. Uh, maaf apa ni Datuk Sri ya? Eh? Uh, daripada apa yang Datuk Sri uh, sebut, saya terbaca juga lah persoalan yang dibangkitkan oleh uh, salah seorang uh, penonton kita lah yang berada di Dewan ini. Uh, apakah dia menyebut barangkali uh, bila kita bercakap tentang usaha bermutu dalam usaha mereka untuk berkembang? tetapi masalah yang seperti apa yang Datuk Seri sebut ialah kerana tidak adanya ataupun zero basic knowledge tentang financial business plan. Jadi bagaimana kerajaan boleh membantu? Saya kalau cerita pasal orang usahawan, dia, saya selalu tengok masyarakat Cina. I bila saya cerita pasal usahawan, I always like tengok masyarakat Cina. Saya tengok two successful the Chinese businessman kalau you tengok, dia semua from basic dia pun tak ada some of them dia build the empire tak ada kelulusan pun. Tapi dia berniaga tu basic. Jadi soal dia tahu kira. You tak payah jadi accountant. Berapa you beli, berapa you jual. Berapa you untung. They know how to calculate. Very basic. Jadi kat situ saya cakap, ilmu keusahawanan ini, dia bukan boleh buat-buat. Dia datang over the period of time. Through you punya skill ubatans banyak masyarakat Cina yang build empire dalam negara kita ni semua kalau hmm. you tengok the founder i don't think they have proper qualification dan bila masuk second third generation tu then they have no the qualification jadi saya rasa yang kita nak tekankan ialah bagaimana kita membangun peniaga-peniaga atau usahawan-usahawan yang datang daripada golongan yang saya sebutkan tadi kita banyak kalau dalam negara kita ni kita banyak daripada micro, small and medium. These are the three group yang kita nampak. Kalau micro ni saya nampak ikut statistik yang saya ada dia lebih centered kepada orang Melayu dan juga sebahagian daripada orang India. Kalau small still Dia still centered di kalangan orang Melayu dan juga masyarakat India. Tapi kalau you cerita soal medium size, I think that Will be the way uh, Banyak daripada kaum uh, Cina Tapi kalau you study dia balik Kenapa dia jadi medium Dia sebenarnya start from Micro That's how dia Build dia punya entrepreneurship Sebab tu saya cakap Saya suka tengok Soal orang suka berniaga ni Tetapi saya nak tengok orang yang berniaga ni Dia Truly and genuinely Dia memang mempunyai bakat untuk berniaga Uh. Jadi kalau dia dah bakat untuk berniaga. Jadi kalau kerajaan datang facilitate dia. I think dia punya speed untuk daripada mikro nak jadi medium ni. I think can be very fast. Sebab dia dah ada. Tapi kalau tiba-tiba terus kita nak jadi medium. nak kemudian kita nak jadi listed company. You have no knowledge. Jadi masalahnya akhirnya dia sampai satu peringkat. Dia akan collapse. Saya nak petik daripada apa yang disebut oleh Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi iaitu Timbalan Perdana Menteri berkata dengan isu ini di mana KEB 2024 akan memertabat ekonomi Bumi Putera dan beliau menyebut bahawa Kongres Ekonomi Bumi Putera 2024 yang bermula hari ini akan menjadi batu loncatan kepada Bumi Putera untuk berkembang maju dan tidak ketinggalan di negara sendiri dan KEB 2024 ini akan memberi tumpuan kepada 10 sektor antaranya reformasi pendidikan seperti apa yang kita bangkitkan tadi dan modal insan pendidikan teknikal dan latihan vocational industri halal pembangunan luar bandar dan pemerkasaan masyarakat orang asli. Jadi ini semua merupakan daya saing perusahaan Bumi Putra Felda dan Tanah Wilayah Persekutuan Sosio Ekonomi Bumi Putra termasuklah di Sabah dan juga Sarawak. Tetapi saya juga tertarik hati dan saya nak lontarkan persoalan ini kepada apa ni yang berhormat dari uh, DAP. Maafkan saya tadi ya, tersebut Cik, Encik ya. uh, YB uh, Cintong, ya. I, Ini uh, kenyataan yang dikeluarkan oleh Datuk Dr. Ashraf uh, Wajdi Dusuki iaitu pengurusi MARA. Dia mengatakan bahawa KEB 2024 bermatlamat membesarkan kek ekonomi Bumi dan bukan untuk bersaing dengan bangsa lain ataupun mengambil hak mereka. Komen sikit? Saya rasa kita dah sampai satu uh, titik bersejarah. We are at a once in a generation transition in the world. Di mana kerana persaingan di antara negeri China dengan Amerika dan disebabkan persaingan di antara mereka, banyak syarikat berhijrah ke Asia Tenggara. Apabila mereka sampai ke Asia Tenggara, Malaysia adalah salah satu negara di mana kita ada logistik yang baik. Kita ada English common law. Kita ada uh, apa ni ramai pekerja yang boleh fasih dalam beberapa bahasa. Kita ada uh, pe pekerja yang dengan apa ni workforce, educated workforce. Ini adalah peluang untuk Malaysia mengadakan satu lonjakan. We may have a chance to a second take off. Kalau kita imbas balik awal tahun 90-an, kita ada ekonomi take off, setiap tahun kita berkembang 8%, 9%, gaji berkembang 8%, 9% dalam first economy take off. Kita ada peluang sekarang supaya kita dengan kestabilan politik, dengan dasar-dasar ekonomi yang berpandangan jauh, Uh, dengan green transition dengan uh, apa ni peluang kemasan ini we have a chance to create a second take off dan dengan ke, dengan peluang ini kita boleh uh, kembangkan kit kita saya setuju dengan uh, datuk Ashraf kita kembangkan kit kita kita berpandangan jauh kita bersasar jauh bersasar tinggi what do i mean by bersasar tinggi pada awal tahun 90-an apabila pelabur sebut tentang teknologi. Mereka tengok di Asia, teknologi siapa yang paling paling tinggi? Okey, Jepun. Lepas tu South Korea. Lepas tu Taiwan. Lepas tu Malaysia. That was 30 years ago. Sekarang sebenarnya kita tak tinggi tak rendah. We're in the middle. Tapi di Asia pun Jepun, China, South Korea, Taiwan. Lepas tu kita ada peluang di mana kita boleh dianggap sebagai negara berteknologi. In terms of services, we are not too far behind Singapore. We can do a lot of things that Singapore can do, maybe a bit less efficient. But still, nowhere else in the region has this combination. Uh both Potentially a high-end service Nation And high-end manufacturing nation So kalau kita bersasar Tinggi, kita ambil kesempatan Geopolitik, kesempatan Persaingan di antara China Dengan Amerika Kita boleh dalam 5-10 tahun Janakan Ekonomi yang kita boleh banggakan Janakan satu negara Di mana kita semua Rasa negara kita hebat dan kita rakyat kita hidup selesa. Hmm. Baik, ah uh, ini satu lagi soalan yang kita terima daripada apa ni uh, rakan-rakan kita yang berada dalam dewan ini. Uh, cantik dia, dia tuju soalan ini terus kepada Yang Berhormat uh, Dato' Ramano. Ah uh, minta ulasan daripada datuklah. Apakah asas kepada perpaduan masa kini? Okey. Uh, kalau kita tengok Asas kepada perpaduan Sekarang yang di Sorry, one second there. Sorry, one second One second Ataupun Datuk nak... Uh, yeah, I, I, just need some ah, time. Sorry. Okay. Sorry. Maybe we can pass to... Ah, okay. Uh, sementara apa ni, Datuk uh, Ramanan mencari... Uh, jawapan kepada soalan yang dibangkitkan oleh apa ni penonton ataupun rakan-rakan kita yang berada dalam dewan ini mungkin penting juga kita dapatkan pandangan daripada YB Datuk Sri Johari ini berkaitan dengan apa yang disebut sebagai transformasi ekonomi bumi putra dan ada enam tekad tiga matlamat enam tekad dan tiga ikhtiar yang diketengahkan mungkin boleh menempatkan pencerahan yang lebih jelas kepada ya, Datuk Sri saya lihat ada enam tekad yang dikemukakan oleh Timbalan Perdana Menteri dalam ucapan beliau. Yeah. Iaitu yang pertama mempertahankan agenda Bungi Putera. Sebenarnya mempertahankan agenda Bungi Putera ini bukanlah kita pick up from the air. Mm -hmm. Dia sebenarnya mempertahankan agenda Bungi Putera ini adalah termaktub dalam perlembagaan 153 tak silap saya. Mm. Ya. Dalam perlembagaan itu stated very clearly. I'm not mistaken... Saya ada kat sini. Ha, kalau saya bawa lah ni perlembagaan. ni. Saya nak saya nak saya nak cakap ni sebab saya tak nak bila kita cerita pasal agenda Pui Putra ni jadi kita kita pick from the air. Hmm. Tak ada. Perkara 153. Okey. Perlembagaan memberi kuasa kepada raja-raja Melayu untuk menjaga kedudukan istimewa orang Melayu. Perlembagaan juga memberi situ tidak memberikan parlimen kuasa penuh untuk meminda perkara 153. Kemudian peruntukan ini juga peruntukan ini hanya boleh ditukar. Hanya boleh dipindah sekiranya mendapat perkenan raja-raja Melayu. Kemudian menjadi tanggungjawab yang di Pertuan Agong untuk melindungi kedudukan istimewa orang Melayu dan anak-anak negeri mana-mana antara negeri Sabah dan Sarawak dan kepentingan sah kaum-kaum lain mengikut peruntukan perkara ini. This adalah dalam perlembagaan. Jadi saya tengok tadi enam tekat. Jadi saya balik sekejap pergi ke ofis tengok. Ha. Ah. Where this mempertahankan agenda Bumi Putra. Dan I got this dalam pada perlembagaan. Jadi saya cakap, I'm going to support this. Tapi dalam masa yang sama, macam saya ucap tadi, bahawa sekiranya ada kaum-kaum lain yang terjejas sama macam Bumi Putra, is nothing wrong with to have tapi agenda ini termatuk dalam perlembagaan kita. Yang kedua, saya dah sebut tadi menutup ketirisan pelaksanaan. Mhm. Mm Maksud dia itu yang saya cakap tadi, there's no more ali baba business. Bukan kalau dulu beramai mai, orang buin putra yang tak ada pendidikan, tak ada tak tahu buat berniaga. There's a lot of them. Yang muda-mudanya berlambat kat luar. So, let's tutup ketirisan daripada kita mengamalkan konsep bumi putera. Kemudian saya nak tengok mewujudkan kesetaraan antara wilayah kaum dan kelompok. Kita tak boleh bezakan di antara penduduk semenanjung, Sabah dan Sarawak. Everyone must have equal right to make sure that kita tinggal dalam keadaan yang dapat menyara hidup kita tanpa menjejaskan yeah. kita punya generasi akan datang. Kemudian mewujudkan jalinan tulen. Ah ha, jalinan tulen Amin kita admit sebagai orang bumi putera yang datang berkonvensyen hari ini, kita pun admit. Kita pun tak nak tengok. Kita dapat partner dengan uh, masyarakat bukan bumi putera, tetapi masyarakat bumi putera itu tak tulen. Yang bukan bumi putera tulen, bukan yang bumi putera tak tulen. Kita pun tak nak ke itu. Lepas tu kita menjamin tidak meminggirkan kaum lain. Kalau dia dah successful, go on. Kalau dia dalam peringkat tengahan dia nak jadi peringkat tertinggi. Terus ini kita tak boleh tahu kerana manfaat dia akan balik-balik kepada negara. Kalau mereka ni berjaya, mereka untung banyak. Mereka bayar cukai, cukai pergi ke kerajaan, kerajaan boleh terus meneruskan bakti mereka kepada mereka yang tertinggal. Sebab itu, kalau kita tengok dalam ekonomi kita, hampir lebih 60% Ekonomi kita ini dijana oleh spending, consumption. Consumption ini adalah Perkepenggunaan 70% daripada penduduk Malaysia ini adalah orang bumi putera. Dia apa saja dia kena beli. Dia kena ada pendapatan. The more pendapatan yang dia dapat, macam Wabi Cintong sebut tadi, the more they spend. Bila the more they spend, siapa yang berniaga, they will get the benefit. So, itulah dia perkembangan ekonomi kita because 60 over percent based on consumption. Hmm. Kalau mereka ni, ibu putera ni miskin, tambah-tambah miskin, I don't think business kat Malaysia ni pun boleh maju. So, jadi konteks ini kita kena melihat secara holistik. Tak boleh kita merasakan bahawa hak kita nak diambil ataupun hak bukan Melay bukan bui putera nak diambil. Tetapi apa yang kita operate ni, kita berlandaskan apa yang termaktub dalam perlembagaan kita dan kita tidak akan abuse benda ini cuma kita akan baik pulih dari segi konteks yang kita sebut tadi iaitu kita nak a genuine partnership a genuine entrepreneur untuk terlibat okay. dalam bidang keusahawanan menarik okay. okey uh, apa ni why uh, Datuk uh, Uh, untuk menjawab persoalan yang, yang saya bagi tadi. Uh, ya. so, daripada perspektif sosioekonomi, kemahiran ekonomi bumi adalah penting untuk mempertingkatkan, uh, bagi kita membantu daya saingan negara secara keseluruhan. Okay. Daya saing setiap negara bergantung kepada saiz kerja mahir mereka. Kalau kita hendak bertanding dengan negara-negara uh, seperti Vietnam, Indonesia, kita uh, perlu bekerjasama eh, dengan komuniti Bumi Petra. Kita sebagai satu rakyat secara keseluruhannya kita kita memupuk pada membina bakat merentas kaum. Jadi kita tak boleh uh, be uh, just the Chinese community by itself, the Indian by itself, and the Malay by itself. If we are not inclusive and we don't uh, pull together our resources, all our asset aset-aset kita, bakat-bakat kita akan pergi ke luar negara seluruh dunia membayar kepada bakat-bakat ini yang sepatutnya berada di Malaysia tetapi kita kehilangan bakat-bakat yang baik ini. oleh itu kita harus mewujudkan masa depan Malaysia yang lebih baik dengan bersatu -satu padu dan berdaing sama Aspirasi dan harapan saya dalam hada tujuh baru Bumi Putra adalah untuk masa yang akan datang adalah inisiatif-inisiatif dan usaha yang dilakukan dilakukan secara lebih inklusif dan lebih progresif. Ini seharusnya menjadi satu prinsip utama dalam agenda pembangunan sosioekonomi Malaysia untuk memastikan rakyat tanpa mengira gender, etnik dan status sosioekonomi mereka dan kedudukan geografik mereka untuk menikmati manfaat pembangunan negara secara menyeluruh. okey. Uh, terima kasih. Uh, kita nak tanya juga apa ni YB uh, Cintong. Uh, ini pun satu lagi persoalan yang cukup menarik. Ini pun uh, soalan yang kita terima daripada rakan-rakan kita di dalam uh, dewan inilah. Uh, dia menyebut di sini, adakah inspirasi perpaduan mengambil faktor kesamarataan atau keadilan? Adil tak bermaksud sama. Komen sedikit. Uh, Wabi. Okay. Uh, sebelum ni saya ingin ulas sikit tentang uh, point yang dibangkit oleh rakan-rakan. Uh, point satu ialah uh, saya setuju, memang setuju dengan uh, Datuk Jo bahawa consumption tu penting. Consumption penting untuk ekonomi kita. And I was looking at uh, datu Maidin. <laughs> uh, lebih kalau kita ada kelas pertengahan, if we have a strong middle class, Maiden will have even more, even better business. Hmm. And that I think is important. Kita harus tumpu usaha kita untuk mewujudkan kelas pertengahan yang besar. Struktur ekonomi kita sekarang ni adalah uh, kaya gel. Okay, tiga atas kurang, pertengahan pun kurang, yang paling ramai di bawah. Tapi ekonomi yang lebih baik, struktur ekonomi yang lebih baik ialah kita ada pertengahan yang lebih besar daripada bawah. That should be the aspiration. Supaya kita wujudkan ekonomi di mana yang di kelas pertengahan lebih daripada kelas bawahan. Di mana-mana negara memang ada kelas bawahan. Tetapi bukan semua negara ada kelas pertengahan yang lebih besar daripada uh, kelas bawahan. Kalau kita boleh wujudkan satu masyarakat Malaysia terutamanya di antara golongan Melayu, golongan Bumi utra, di mana dua per tiga adalah kelas pertengahan maka Maidin akan ada bisnes yang lebih baik. Nah, itu poin lah. Poin kedua ialah uh, berkenaan dengan saingan di antara kita dengan Indonesia dan Vietnam. Uh, saya biasanya maklumkan kepada rakan-rakan kalau Malaysia boleh realisa realisasikan potensi kita if we can realize all our potentials kita tidak saing dengan Indonesia kita tidak saing dengan Vietnam kerana endowment apa yang kita perolehi apa yang kita perolehi di, di kalangan rakyat kita di di dalam sistem kita dalam logistik kita dalam uh, English common law yang kita practice ini semuanya sebenarnya meletakkan Malaysia tidak begitu kurang daripada Singapura. we should see ourselves as a upper middle level society di mana kita sebenarnya tidak perlu saing dengan Indonesia, tidak perlu saing dengan Vietnam dan mungkin kita boleh ada vertical integration dengan Indonesia dan, dan Vietnam. Saya ingat tahun lepas uh, Yama Bromad, Perdana Menteri melawat ke Indonesia dan ada usahawan di Indonesia tanya Perdana Menteri, Kenapa perdana menteri datang ke Indonesia bicara atau bincang tentang pekerja asing? Ya supaya Malaysia nak import daripada Indonesia. Why don't you just invest in Indonesia? Soalan tu ialah kenapa kita tidak ada jaringan dan juga integrasi regional integration yang lebih erat dengan Indonesia di mana kita buat yang lebih tinggi value yang lebih tinggi kita bantu bersama dan kita ada ada vertical integration yang lebih erat. So mm. that is something that I think is important. We must try to ensure that we are not seeing ourselves competing with Vietnam, competing with Indonesia. We do not want to compete with them. We do not want to compete with them on cost. Kerana kalau kita banding cost kita dengan Indonesia dan Vietnam, kita akan, apa ni, we will suppress our wages. Apabila kita tekan, gaji kita rakyat kita yang berpendidikan lebih tinggi yang ber, lebih ber, berkemahiran mereka akan hijab bekerja di Singapura so sekarang ni ada 1.3 juta rakyat Malaysia bekerja di Singapura ramai sebenarnya dia kerja bukan bukan kerja yang uh, berkemahiran tinggi dia bu, kerja buruh tetapi kenapa mereka tak kerja buruh di sini dia kerja buruh, uh, buat kerja buruh di Singapura kerana gaji terlalu rendah sorry for me to uh, interrupt apa ni uh, Wabi, ya yb ya Uh, kita tinggalkan buat seketika tentang regional integration itu sendirilah. Uh, saya tertarik hati dengan persoalan uh, di mana dia meminta pandangan daripada Wabi uh, Cintong sendirilah. Untuk meningkatkan ekonomi Bumi Putra supaya jurang ekonomi ini dapat dikecilkan, apa cadangan YB? So Cadangan saya ialah satu, bantu wanita Bumi Putra untuk kerja dengan kerja sepenuh masa. Supaya kita, kita ada child care, kita ada age care, Supaya mereka boleh ada career path dan wanita Bumi juga kalau mereka boleh realisasikan potensi mereka sepenuhnya, you will have a huge potential. Kedua, kita kita cuba sebanyak mungkin wujudkan pekerjaan yang dengan gaji yang lebih perpatutan hmm. supaya rakyat Malaysia tak kira dia kerja apa. Saya bagi satu contoh, semasa kami bermula di pemerintahan di Pulau Pinang. Salah satu dasar ialah untuk tamatkan kontraktor uh, pengutip sampah. Lepas tu MPSP, seberang perai, ambil alih semua kontrak kerana kontraktor dia upah foreign workers. Dia upah pekerja asing, dia bayar RM600. Itu ini sebenarnya 15 tahun yang lalu atau 14 tahun yang lalu. Gaji untuk foreign workers 600. Tapi MPSP Bayar 1,400, campur cola, campur semua, take home pay. This is a take home pay about 15 years ago or 14 years ago, 2,000 ringgit, 1,000, 2,000 ringgit. Setiap kali buka untuk permohonan, kalau ada 300 jawatan, queue to 6,000 orang. Kenapa? Malaysians are prepared to work in 3D jobs, but you pay them 600 ringgit, no one will work. You pay them three thousand to work as a cleaner in KL. Ada Malaysian yang akan bersedia untuk bekerja uh, sebagai 3D workers. So kita kena ada struktur ekonomi yang yang berbeza supaya kita bayar mereka yang tidak semestinya belajar tinggi, tapi dia dapat uh, macam uh, TPM kata TVET. TVET kalau dia dapat empat ribu ringgit, tiga ribu ringgit dia kerja. Dia takkan jadi food panda. So we must understand that yang bumi putra anak muda bumi putra dia ada aspirasi tinggi dia tak nak kerja dengan gaji rendah dia pergi Australia kerja secara haram dia pergi South Korea kerja secara haram kerana gaji di sini terlalu rendah so we need a paradigm shift we need a paradigm shift supaya anak muda kita rasa saya bekerja di Malaysia saya dapat gaji yang berpatutan lepas tu saya pergi beli belah di uh, Maidin uh, <laughs> <laughs> uh, but It's important. Kita mesti wujudkan middle class kerana kalau kita tak wujudkan middle class sekarang, kalau kita tak bayar, kalau ekonomi kita tidak menjanakan pekerjaan yang membayar gaji yang berpatutan, dalam 20 tahun, 30 tahun, we will have a social crisis. Mengubah, we'll... mengubah paradigma. Saya tertarik hati dengan apa yang eh uh, YB uh, sebut dan ada satu lagi soalan sebenarnya yang ditujukan tepat kepada YB lah. Jadi YB apa ni uh, Cintong kena jawablah. Uh, berkaitan dengan apa yang YB sebut tadi lah sebenarnya. Cadangan untuk kerajaan mengujudkan mentor mentee program untuk usahawan yang baru dan usahawan-usahawan yang telah berjaya so that we can see uh, their business growth. Apakah anda setuju, saya, saya setuju dengan cadangan itu uh, tapi balik ke soalan soalan asal saya tidak setuju bahawa kita memujuk atau memupuk mereka yang tidak berkelayakan untuk jadi uh, oh. usahawan. Yang uh. penting ialah kita harus wujudkan sebanyak mungkin pekerjaan dengan gaji yang berpatutan supaya seramai mungkin rakyat dapat kerja dengan gaji yang tinggi, gaji, gaji yang berpatutan dan usahawan yang mereka berkuasakan keupayaan they can go. Kalau mereka macam capable people like Dato' Jo, mereka boleh jadi usahawan. Tapi kita tidak minta mereka yang dia uh, untuk jadi usahawan sebagai uh, uh, what you call uh, uh, penjaja. I think we need a paradigm shift. Mm. Tapi saya nak balik uh, sentuh sikit tentang nah. uh, ucapan uh, Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana yeah. Menteri. Saya setuju stu sepenuhnya tiga amat yang digariskan oleh uh, Dato' Sri Zahid satu ialah keadilan sosial ekonomi, kedua ialah kemampan kemampangan negara bangsa, negara bangsa hmm. dan ketiga kemakmuran negara dan kesejahteraan rakyat. Tiga-tiga maklumat ni selaras dengan uh, apa ni framework ekonomi madani economic framework ataupun kerangka ekonomi madani yang digariskan oleh Ahmad Berhormat Perdana Menteri bahawa dalam bahasa Inggeris uh, yang Perdana Menteri kata we have to raise the floor and raise the ceiling yeah. dan ini saya rasa memang selaras dengan hasrat uh, Perdana Menteri bahawa kita perlu raise the floor supaya lebih ramai Bumi Putra dan lebih ramai rakyat Malaysia dapat kehidupan yang lebih selesa ke, ke, dan bukan sahaja selesa, lebih tentu more certainty selepas Covid, lebih ramai Pakar-pakar uh, bukan sahaja guna ekonomi, economic efficiency, economic uh, well-being Tetapi juga economic security Rakyat perlu rasa dia ada ketentuan Ketentuan dalam keadaan ekonomi Kalau dia rasa tidak tentu, maka kehidupan dia sen senantiasa dalam kerisauan Bila dia dalam kerisauan, tidak baik untuk ekonomi, tidak baik untuk politik, tidak baik untuk masyarakat So the point is that tiga-tiga uh, maklumat ni selaras dengan hasrat kita supaya kita raise the floor, raise the ceiling. Hmm, okay. Saya nak kembali semula kepada apa ni, uh, yang berhormat Datuk Sri uh, Joe. Lah. Ini uh, satu persoalan juga yang dimainkan di luar sana. We have to accept the reality sebenarnya untuk mengubah uh, paradigma usahawan-usahawan kita orang bercakap tentang the so called digital economy sekarang ni sebelum ini orang bercakap tentang gig ekonomi dan kita melihat bagaimana rakyat Malaysia memberikan terutamanya golongan buputra sendiri yang telah memberi respon yang cukup positif bila bercakap tentang gig economy itu sendiri. Tetapi bila kita bercakap tentang digital economy yang menjadi platform ekonomi global ketika ini, bagaimana respon daripada usahawan-usahawan Bumi Putera sendiri untuk menyesuaikan diri mereka dengan situasi ekonomi semasa? Datuk Sri? Saya rasa usahawan-usahawan muda khususnya, yang muda-muda yang I would say is very qualified. Dia kalau buat bisnes, the first thing the thing about marketing is all about digital. So saya rasa dalam konteks usahawan Muin Putra yang kecil-kecil, hmm. yang micro and small ini, saya ingat dia orang ni, I would say, I'm quite surprised dia punya tahap understanding dari segi digital punya ekonomi ni is very high. Jadi kalau you tengok banyak benda yang mereka buat ni, dia lebih kepada banyak dia menggunakan digital. So much so that macam dulu kalau kita compare, usahawan kalau kita nak buat, kita nak jadi usahawan kecil-kecil ni pun kita think about office. Hmm. Now they don't need. Yeah? So technology based entrepreneur ni, dia bukan saja kita nak cerita sebarang kita ni usahawan untuk buat coding, nak buat sistem programming, tak. Kita jual brick and mortar. Tapi sebenarnya dia link dengan technology that will enhance you punya produk, acceptability your product, and then boleh fast delivery to your product, the entire ecosystem of entrepreneurship without using an office. So, itu yang saya nampak uh, apa ni, kita quite ready on that. Tunggu lagi, kita kena banyak nurture dia orang ni so that they can raise dia punya ability to expand further. And then, kalau dia dah ada good apa ni, Uh, apa customer yang dapat beli daripada dia punya produk yang all this product dia buat OEM dia buat dia, dia cipta produk tu kemudian di OEM and bila dia sampai satu peringkat even syarikat-syarikat yang OEM produk dia juga tidak boleh cope dengan demand uh, this, this is where we need to come and help bagaimana kita boleh advise dia why don't you have your own manufacturing outfit because you dah ada market contoh mm -hmm. so these are isu yang saya rasa very detail come to business ni. Jadi saya suka tengok bawa kaum bumi putra dalam konteks generasi baru ni. Hmm. Saya nampak dia more prepared to take challenge. Hmm. And dia berani, dia take a risk. Uh, kalau compare dulu, yeah. masa zaman-zaman dulu, waktu zaman-zaman saya dulu, hmm. banyak orang tak berani take risk. I personally take risk I resign from KPMG I resign from a good job I go into the uh, Dalam dunia perniagaan oh. I work through hmm. All the way for the 30 years I spend my time hmm. uh, Is working on it And the best thing is Saya ni tak Bukan jenis yang pergi cari project dengan kerajaan Saya tak I don't So we work based on I punya uh, Learning and research with all the apa ni Chinese community From yang dari own own uh, experience and observation sendiri ya Datuk Seri ya. Uh, apakah uh, Datuk Seri melihat bahawa zaman Datuk Seri uh, ketika involved dalam uh, sebagai seorang usahawan berbeza sebenarnya dengan apa yang berlaku ketika ini bila kita bercakap tentang uh, perubahan dari segi digital Saya Kami rasa ada. dia tak ada banyak beza uh. sebab dia kita punya uh, capital kita ialah lebih kepada intellectual capital. Ah. Saya ni kalau tak ada marah, kalau tak ada marah bagi saya pinjaman ataupun pinjaman untuk pergi belajar ke luar negara, hmm. I don't think I will be able to have that qualification. So with that qualification, to me, that... Hmm. You see, marah ni, kalau ikut saya punya keputusan, I don't think I'm entitled to go to UK to do my uh, chartered accountant hmm. Tapi pasal marah ni, dia encourage saya uh, Jadi kita dapat uh, pinjaman, dan kita pergi uh, luar negara hmm. And then buat, and then kita complete Bila kita balik, kita kerja, dan kita rasa I want to take a risk, kita berhenti Tak makan gaji, So, kita work I punya first office is in the car Masa tu tak ada ni digital-digital ni yeah. Sebab tu saya cakap, at the end of the day dia Intellectual capital hmm the knowledge yang kita ada, uh, pengetahuan yang kita ada, that is the biggest capital. Sebab tu saya tengok yang anak-anak muda puan putra sekarang ni kan, they are very much in digital punya ni. Every one of them, I tengok. Kalau you tengok dia punya background, ini semua good qualification. They take a risk. Hmm. Of course, some of them successful, some of them also kadang-kadang boleh pergi bankrupt. Yeah. Kan? Tapi bankrupt tu doesn't mean that you fail. You need to learn kita belajar balik macam mana kita nak keluar daripada ni kan dan hmm. daripada situ kita nak tengok macam mana peningkatan survival spirit of entrepreneur usahawan hmm. jadi dia menjadi independent dan saya punya saya punya pandangan hmm. ialah bila kita nak venture dalam dunia keusahawanan ini dia punya cabaran yang besar kalau you mentally not prepared kalau you rasa you tak boleh kalau ada kelulusan yang bagus-bagus tapi you tak prepare nak take a risk then I think you better pergi be kerja bagus-bagus hmm. kan sebab banyak daripada rakyat Malaysia ni yang keluar keluar negara ni kerana dia nak gunakan dia punya pengetahuan untuk bekerja dan gaji pun besar juga Dira Datuk dan Seri sebut tentang telur betapa terhutang budinya kepada Mara itu sendiri Mungkin uh, saya juga nak dapat pandangan ikhlas daripada Datuk Seri lah. Dalam usaha untuk membantu usahawan-usahawan Boeing Putera sendiri, apakah uh, Datuk Seri percaya atau memikirkan bahawa mungkin marah juga uh, harus membesarkan lagi ya. apa ni uh, pendekatan mereka mengubah pendekatan mereka agak bersesuaian dalam saya punya ya. dalam saya punya resolusi bila saya berjumpa dengan 191 bahagian-bahagian amnu -bahagian saya dapat feedback daripada mereka one of the feedback dia ada dua feedback yang saya dapat common satu dia cakap eh hey, let's make sure that government now Make sure there's no more Alibaba. Ini datang daripada 191 bahagian feedback. Okay. That mean the younger generation now, they want that. Dia cakap, no Alibaba. Ha? Huh? Nombor dua, I tengok. Oh, dia nak marah ni. Because marah is already been structured in such a way. Ada dia punya akta. It's all about macam mana you nak enhance my putra. Dulu perempuan lebih kepada pendidikan. Hmm. And now sekarang you continue. Tapi nak tengok macam mana Mara Boleh mendukung Aspirasi Mara ni Untuk menjaga kepentingan-kepentingan Bumi Putera ni, macam mana dia boleh Now enhance into Entrepreneurship Dia successful On pendidikan Now let's look at macam mana dia boleh enhance Entrepreneurship, dan entrepreneurship ni Kalau boleh, kita tengoklah Dalam uh, MRSM, UITM And then uh, Uh, all the institusi, you know mara punya kalau boleh you start now educating these people focus on entrepreneurship hmm. because that's the only one that's the only field yang saya rasa dia boleh menjamin keselesaan hidup apabila dia keluar hmm. tapi kalau kita rasa kita dapat good qualification dan kita kita nak dia orang guarantee kita pekerjaan no one can guarantee because economy kita dia kuat challenging now dia bukan macam dulu hmm. balik je dapat kursus tu dapat kerja now unemployment rate kita walaupun uh, 3.4% tapi the number almost 580,000 kemudian kita punya apa ni uh, uh, under employment dah 1.9 juta jadi saya rasa the only way to look into this is entrepreneurship. Okay. Uh, then ideas, innovation, yeah. creativity. Hmm. Ha? Okay, ini ada soalan. Ah, sekali lagi ditujukan kepada Dato uh, Ramanan. Saya pun suka soalan ini sebenarnya tu. Masalah warga asing semakin berleluasa dan terus memonopoli sektor-sektor peruncitan, peruncitan dan kedai makan. Makin menekan bumi putra dan bukan bumi putra untuk terus melebarkan sayapnya. Dia minta komen Dato. Okey. Kalau kita tengok daripada sektor warga asing uh, seperti yang tadi saya ambil uh, kata daripada YB Liu Tong, kita tengok banyak pekerjaan macam tadi YB Liu katakan dia gaji yang diberikan kepada mereka tidak cukup kalau dia kerja, dia gaji dapat mungkin RM1,500. Tetapi kalau RM3,000, mereka ambil gaji. Tetapi kalau saya tengok daripada sektor-sektor, ada banyak peluang yang diberikan. Contohnya, dia diberikan gaji RM3,000. Tetapi ini merupakan kerja-kerja yang keras. It is a little bit more difficult than the 3Ds as was mentioned by YB Leo. Contoh, RM3,000 mereka diberikan peluang untuk membuat sandblasting, pipeline installation, painting. Tetapi dia kena tinggalkan keluarga mereka. Mereka kena jauh. So ini menjadi satu masalah sebab apa ini we have to give this cultivate uh, cultivation from young. Jadi kita mereka kena tahu seperti Dato Jo katakan it's hard work. Kita kena bekerja dengan susah. So kalau kita tidak mengambilkan satu pandangan contoh macam Dato Sri Jo dia mulakan perniagaan beliau dia dalam kereta. Dia sanggup membuat demikian. Tetapi sekarang kalau kita tengok usahawan-usahawan ataupun uh, kebanyakan uh, rakyat kita mereka want the easy way. Of course digitalization senang kita boleh buat kat rumah. Tetapi the hard work kita tidak di uh, tidak mau mengambil uh, bahagian. Itu yang menyebabkan uh, peningkatan warga asing. Lagi satu faktor kalau kita tengok daripada warga asing ini. Contoh kalau kita tengok daripada segmen komuniti India banyak uh, yang isu-isu uh, yang bangkitkan kita tidak ada pengunting rambut. Kita tak ada orang yang upah untuk membuat uh, di kedai emas. So ini menjadi satu masalah. Tetapi kalau kita tengok, yes, ada juga peniaga uh, yang membuka salon. Tapi nak potong rambut, salon RM30. Kalau kita ambil daripada warga asing, RM10 dia orang potong rambut. So Is a, a issue. So kita kena ambil pendekatan bahwa what is readily available kita kena ambil peluang tu. Hmm. Tetapi sometimes we decide to become picky and choosy. So itu menyebabkan banyak yang kerja didapatkan kosong. Hmm. Okay, uh, ini satu soalan yang mungkin bagi saya agak sensitif juga lah. Uh, tapi ya lah penting juga bila kita bercakap tentang perpaduan itu sendiri tak tahulah sama ada Datuk Jo atau apa ni YB Cintong Ingin menjawab persoalan yang dilontarkan oleh apa ni rakan-rakan kita konsep sekolah kebangsaan sahaja tanpa SJKC dan SJKT supaya perpaduan dapat dipupuk sejak awal lagi pendapat YB dia tak sebut YB mana <laughs> jadi tak tahulah apa YB uh, Cinto yang ingin uh, menjawab ataupun uh, Datuk Sri Ejo uh, ingin uh, menjawab. Dia ada beberapa faktor. Lah. Satu ialah kumpulan minoriti. Kalau dia rasa risau, dia, dia mungkin uh, bahasa adalah satu faktor di mana dia bila dia rasa risau, uh, dia dia pergi ke bahasa supaya jadi apa, apa ni uh, s -s untuk untuk mental, mental safety. Hmm. Untuk kita kata kita hapuskan hari esok, dia akan ada pushback. Tapi kalau kita kata negara kita kita adalah negara pelbagai bahasa. Bahawa bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan. Kita juga percaya bahawa kita semua boleh menguasai bahasa Inggeris kita lagi mungkin boleh ada idea bahawa mungkin separuh uh, anak muda kita boleh menguasai bahasa ketiga. Hmm. Apabila kita tidak lagi kata kita hanya patut menguasai satu bahasa, maka sentimen bahasa untuk pertahankan bahasa yang man, mana mana tida, tidak akan begitu uh, serius. Bila keadaan yang lebih relax, keadaan yang tidak begitu uh, serius, maka kita boleh ada keadaan di mana kita semua boleh menguasai beberapa bahasa. Dan saya harap apabila suasana politik, suasana atau keadaan ekonomi, dan juga suasana Social culture kita, suasana budaya kita. Mm -hmm. Satu hari nanti kita percaya bahawa negara kita memang bumi putra sebagai majoriti, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Tetapi kita semua ada keyakinan bahawa apabila kita menguasai satu lagi bahasa jati diri, diri kita tidak kurang. How do we create that confidence? Bahawa negara kita satu negara dengan keyakinan dan kita tidak rasa uh, curiga. I think this is something that we should work together. Hmm. Saya, saya kalau boleh nanti saya, saya sentuh sikit tentang uh, urbanisation. Ah. Kalau boleh, okay. Bo boleh saya ambil kesempatan yeah. ini. Apabila DEB dilancar pada tahun 1970 hanya 15% Melayu bermastaudin di bandar. Pada masa itu, 30% rakyat Malaysia bermastaudin di bandar. Sekarang, lebih daripada 70% lebih peratus Melayu bermastaudin di bandar dan urbanisation rate secara keseluruhan adalah 80%. Struktur bandar Uh, apa ni bandar dengan uh, kampung, bandar desa, telah berlain. Mentaliti rakyat kita, minda rakyat kita, sudah berlain. We need to see that we are an urban nation. Okay? Kita perlu menyelesaikan masalah, terutamanya masalah di bandar, supaya kita boleh jana satu kehidupan yang lebih baik. Kenapa saya sebut ni? Dalam minda dan kerangka kita banyak kali kita anggap bahawa jurang di antara Malaysia ialah jurang di antara uh, Kuala Lumpur dengan Kelantan. Tapi sebenarnya jurang di antara bangsa dengan bangsa saud pun besar. Jurang di antara uh, Bukit Damansara dengan dengan lembah pantai besar juga we will have to look into how to improve urban condition. Terutamanya urban condition untuk bumi putra. Dan ini sangat penting kerana mungkin kita tidak tidak sesuaikan pemikiran kita. Kita anggap bumi putra adalah bermastautin di desa. Bandar Cina. I mean that is yeah. what happened 60 years ago tetapi bukan keadaan sekarang dan keadaan sekarang kita perlu idea bahawa kita juga perlu kurangkan jurang di antara bandar Dios que tengo. Pía una Eh, cintong jawab ke soalan tadi. Tak apa tu. Dia tak jawab dia konan balik. Okey, kita sambung semula. Eh, repeat balik soalan tu. Dia tak jawab. Dah, dah, dah. Soalan dia first one. Soalan tadi tu belum. Ha. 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 dan apa ni? Saya kata kita perlukan idea di mana kita hmm. Malaysia adalah negara dengan pelbagai bahasa yeah. dan kita mengutamakan bahasa Melayu sebagai, sebagai bahasa bangsa hmm. tetapi tidak abai bahasa lain dan sampai satu suasana satu keadaan di mana rakyat Malaysia terutamanya di antara di antara bumiputra rasa berkeyakinan bahawa kita boleh menguasai bahasa pertama bahasa kedua bahasa ketiga kita adalah negara yang uh, lebih berjaya. Terima kasih. Baik, uh, kita bercakap tentang aspirasi uh, perpaduan memperkukuhkan agenda Bumi Putra. Dan uh, bila saya tengok apa ni uh, timbalan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi uh, Dato Rahmanan. Kita bercakap tentang pembangunan usahawan itu sendirilah uh, terutamanya di kalangan usahawan-usahawan Putra. Apa yang uh, kementerian uh, laksanakan ataupun akan laksanakan Uh, dalam usaha untuk membantu usahawan-usahawan Bumi Putera ini supaya mereka mendapat ruang dan juga peluang yang lebih selesa daripada apa yang mereka nikmati sekarang ini. Okay. Kalau kita tengok, uh, PKS mewakili 97.4% pertubuhan perniagaan di Malaysia. Uh, pada 2022, PKS menyumbang 38.4% kepada KDNK negara. Yeah serta menyumbang sebanyak 10.55% kepada ekspor negara. Berdasarkan berdasarkan kepada laporan pada 2023, jumlah peruntukan program keusahawanan dan pembangunan PMKS telah berjumlah 10.89 bilion bagi melaksanakan lebih daripada 259 program yang memanfaatkan 641 1,892 BMKS Program yang khususnya Bagi Bumi Putra Telah melibatkan sebanyak 111 program Dan jumlah penerima Manfaat pula Adalah seramai 423,451 Manfaat yang telah dilaksanakan oleh Pelbagai agensi kerajaan Okey bagi program pembangunan usahawan bumi putera di bawah puskop pula puskop sendiri telah dijalankan 21 program pada tahun 2023 dengan melibatkan perbelanjaan berjumlah 899.5 juta yang telah memanfaatkan 67170 usahawan so antara program-program yang ada pembiayaan grant grant penyelidikan latihan dan pembangunan kapasiti, infrastruktur premis perniagaan, peralatan, teknologi, akses pemasaran, perusahaan sosial dan pengantarabangsaan. So ini adalah daripada yang data yang Okey menarik dan kita harap segala apa yang disebut itu akan diterjemahkan menjadi realiti yang akhirnya akan memberi manfaat dan juga faedah kepada usahawan-usahawan Bumi Putra yes, khususnya. Tapi satu lagi soalan yang juga menarik dan ini yang paling sesuai lah untuk dijawab oleh ataupun dia memberi komen oleh Datuk Sri Johari. Datuk Sri Jo, ini menarik persoalan yang dibagikan bersesuaian dan juga bers, selari dan selaras dengan pengalaman Datuk Sri sendiri. Apakah peranan sektor swasta dalam memperkasakan agenda Bumi Putra? Ya, kalau kita tengok dalam bila kita tengok sektor swasta ni, kita tengok dua kumpulan. Satu pure swasta, another one syarikat-syarikat uh, yang terlibat ataupun link dengan kerajaan, GLC atau government link companies. So, yang dua ni adalah approach yang berbeza. Sebab government link company ni, dia ada juga tanggungjawab untuk melaksanakan tanggungjawab Sosial ataupun Dia diamanahkan juga Untuk execute Some of the policies yang Kerajaan decide Jadi mana-mana syarikat Yang ada kena-mena dengan government They have no choice hmm. Except to comply With some of the uh, Strategic policies Yang dibuat oleh kerajaan Tetapi bila Private sector yang pure private sector jadi kalau kita nak impose kepada mereka, mungkin dia agak sukar. Sebab mereka ini oleh berniaga dan menggunakan dia punya survival punya, uh, spirit dia tu untuk pastikan bahawa syarikat dia ini sentiasa berada dalam keadaan boleh sustainable forever. Jadi kalau kita nak minta mereka tolong boleh. Dengan syarat bahawa apa yang kita nak mereka buat itu kita Mempunyai... Kriteria-kriteria uh, yang... Bersesuaian dengan apa yang mereka nak. Mm. Contoh kalau kita ada... A good candidate. Bagus. Graduate. Yang bagus. Yang bersesuaian dengan... Kehendak industri yang mereka operate. Saya rasa tak ada masalah mereka nak terima. Contoh macam... Kita punya inisiatif nak buat TVET. Mm. TVET ni bukan secara general. Tetapi very specific. Kan, Kita tahu company A, B, C, D... Dia orang ni adalah uh, big player dalam negara kita. Hmm. Dan kita tahu berapa, apa yang dia nak pakai. Dan uh, apa jenis kerja yang dia nak pakai. Jadi kalau kita boleh design event untuk accommodate dia orang. Jadi saya rasa dia mereka tak ada tak ada tak ada masalah untuk accommodate. Hmm. Tapi kalau kita force someone to take a job that orang yang kita hantar tu memang dia memang tak boleh buat kerja. Hmm. Jadi kemungkinan besar dia ada pushback dekat situ. Jadi saya konsepnya private sector sama ada dia link dengan kerajaan atau tidak mereka kena mainkan peranan kerana akhirnya apabila kita ada apa ni penyusahan dari segi untuk mengatasi kita punya unemployment kita punya stability dari segi kita punya perpaduan maka mereka juga akan dapat benefit secara tidak langsung dalam masa yang kemaskan. Hmm. Okey, apa ni Wabi uh, Cintong? Kita banyak uh, di, memberi penekanan sebenarnya daripada apa yang dilontarkan ataupun disebut oleh uh, panel, ahli -ahli panel kita yang lain, lah, terutama apa ni? Uh, YB Cintong sendiri majuk perkara yang sama iaitu pendidikan uh, TVET itu sendiri dan kita tahu bahawa kerajaan kita juga sekarang ini dalam uh, telah pun uh, memulakan uh, memberikan penekanannya cukup serius kepada pendidikan TVET kerana ianya menjanjikan sesuatu yang uh, cukup uh, menarik sebenarnya kepada pelajar-pelajar mengikuti uh, pendidikan TVET ini tetapi uh, apakah anda merasakan bahawa banyak lagi yang perlu dilakukan uh, dalam usaha bila kita bercakap tentang melahirkan usahawan-usahawan Uh, terutamanya usahawan-usahawan bumi -usahawan putra, apalagi uh, visi mereka yang perlu uh, mereka lihat dan mereka capai sebenarnya. Um, saya kembali kenapa, ke, kepada apa yang sebut, uh, saya sebut tadi ialah uh, adalah penting untuk kita mewujudkan middle class society di antara bu, uh, bumi putra. dan middle class society ini hanya boleh uh, diwujudkan dengan suasana di mana gaji dan uh, apa ni uh, pekerjaan yang lebih berkemahiran dengan gaji yang lebih berpatutan. Hmm dan kalau ada gaji yang lebih perpatutan maka ramai rakyat Malaysia akan bersedia untuk uh, memasuki ke sektor-sektor perkilangan pembuatan ataupun uh, TVET. Tetapi kalau gaji yang rendah ramai akan berminat jadi Grab driver atau food panda saja. Nah, ini saya rasa kena kita kena ada dasar dan kita perlu labor market reform supaya kurangkan uh, pekerja asing utamakan pekerjaan-pekerjaan berkemahiran dan gunakan dasar di tangan kita supaya mengujukan suasana dan keadaan gaji diberi lebih tinggi. Okey, satu lagi kita terima banyak sebenarnya soalan-soalan apa ni daripada rakan-rakan kita yang berada di dalam dewan ini. Ini satu persoalan yang penting juga kalau kita bercakap tentang program untuk Bumi Putra. Apa yang telah dibuat juga untuk Bumi Putra Sarawak dalam dasar ekonomi baru? Ah, ha, ditujukan khusus untuk Datuk Seri Jo. Okey. Kalau kita tengok Sabah Sarawak sebahagian daripada Bumi Putra mereka ini, dia adalah merupakan elemen penting di dalam dua state ini. Dan kalau saya tengok dalam konteks pertanian, ataupun peladangan. Kedua-dua negeri, negeri ini adalah merupakan kontributor dalam segi agro komoditi dalam negara kita. Jadi sudah tentu kita nak kena tengok banyak polisi dan dasar yang kita nak buat ini kena juga mengambil kira keunikan kedua-dua negeri ini kerana ada banyak benda yang kita tidak ada experience dalam semenanjung. Jadi konteks ini Uh, soal uh, tanah, uh, ada tanah-tanah mereka ini uh, very sensitif kita tak boleh ambil sewenang-wenang. Ya? Uh, Bos Saban Serawak. Kemudian kita juga kena mempertikam mem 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 melihat bagaimana agro commodity dalam kedua-dua uh, Negeri ini dapat kita enhance dia dengan kita menyediakan inf infrastruktur. Ya? Kadang-kadang dia ada good apa ni ladang tapi nak buat keluar hasil jalan tak ada dan hmm. uh, this is part of the uh, federal government kena kena tolong Dari segi uh, industri pelancongan contoh Ada hmm. uh, a lot of apa ni produk-produk pelancongan di Sabah dan Sarawak dan kita juga nak kena pastikan ada kemudahan asas dari segi connectivity untuk orang sampai ke sana uh, dan uh, port kemudian uh, kita tengok banyak lagi soal-soal yang bersangkut-paut bersangkut dari segi uh, etnik Bumi Putera dalam kedua-dua negeri ini. Jadi ini peranan yang kita kena buat dan kita selalu buat engagement. Kena pastikan bahawa mereka ini tidak tertinggal. Polisi ini kena mengambil kira sebab uh, bila orang tengok Malaysia ni, dia kena tengok semenanjung Sabah dan Sarawak secara keseluruhan. Okey, uh, kita hampir-hampir uh, di penghujung uh, sebenarnya masa semakin uh, suntuk Tapi, biarlah uh, saya nak kembali dimulakan lah, uh, juga sekali lagi uh, bersama dengan apa ni, uh, Yang Berhormat Datuk Seri Jo. Ini uh, berkaitan dengan uh, Kongres Ekonomi Bumi Putra hari ini telah pun apa ni dimulakan sebenarnya. Dan bila kita bercakap tentang Kongres Ekonomi Bumi Putra ini, ia mempunyai sejarah ya, apa ni yang cukup uh, panjang sebenarnya dan walaupun pelbagai isu dibangkitkan pelbagai perkara dibincangkan dengan begitu mendalam lagi tetapi ada juga yang menyatakan bahawa dari segi pelaksanaan ke arah membantu usahawan-usahawan berada pada tahap yang sewajarnya itu masih lagi menjadi persoalan seolah-olah impian yang belum lagi dapat diterjemahkan menjadi kenyataan jadi harapan apa ni YB Datuk Sri sendirilah dia yes, dalam konteks nak membangunkan mana-mana usahawan tak kira Bumi Putra ke, ada Chinese ke, ada Indian. Tapi specifically untuk Bumi Putra. Dia kalau setakat kerajaan saja nak membantu mereka, dia tak jadi. Dia tak akan jadi. Dia mesti masyarakat Bumi Putra itu juga sendiri kena membantu diri mereka. Baru dia ada, uh, dia punya complete, apa, dia punya cycle tu jadi complete. Kalau setakat nak mengharapkan kerajaan saja, agak sukar. Uh, jadi kalau usahawan Bumi Putra pun kena membantu di mereka dengan meningkatkan pengetahuan keusahawanan ini. Dan saya nak tekankan bahawa ada dua benda lah yang saya nak tekankan. Iaitu apa saja yang kita nak buat kepada Bumi Putra ini. Dia mesti ada access to quality education. Dengan ada access to quality education, itu adalah step pertama untuk kita pastikan bahawa bumi putra ni tak boleh tertinggal. Dia tidak akan tertinggal kalau dia ada access to quality education. Yang kedua, macam saya sebut tadi pada awal perbincangan ini, saya sentiasa ingin melihat kalau bank ada sikris, kalau private sector nak deal dengan samuan, dia ada sitos sebagai dia punya reference. Bank dia akan tengok sikris, kalau syarikat-syarikat yang nak berinteraksi satu sama lain sama ada pembeli atau penjual dia boleh tengok sitos sebagai reference. Saya nak tengok one day bila kita nak tengok World Boy Putra itu genuine atau tidak. Dia ada one specific database that boleh dipakai oleh semua kementerian dan juga private sector. They, they know that this database is a legitimate database boleh verify and certify that this is a genuine Boy Putra. Jadi secara tak langsung kita hapuskan apa ni uh, budaya Alibaba. Okey rasanya sudah apa ni uh, banyak yang kita sentuh. Uh, sudah panjang sebenarnya perbincangan ini jadi uh, mungkin kita uh, berhenti di sinilah uh, nampak kelegaan sedikit uh, kepada apa ni uh, yang berhormat Dato uh, Ramanan. <laughs> Begitu juga kepada rakan kita iaitu uh, yang uh, berhormat, Liu Chintong. Dan tentunya lah kita mengucapkan sedikit-sedikit terima kasih kepada yang berhormat Datuk Seri Johari uh, Ben Abdul Ghani. Dan kita sebenarnya boleh mengharapkan bahawa mungkin apa ni uh, kongres ekonomi Bumi Putra yang bermula hari ini mungkin akan menghasilkan uh, sesuatu yang positif bukan saja sebenarnya kepada usahawan Bumi Putra tetapi kepada rakan-rakan kita usahawan-usahawan uh, bukan Bumi Putra juga seharusnya lah uh, mendapat uh, nikmat ataupun limpahan daripada kejayaan uh, usahawan Bumi Putra itu kerana semangat perpaduan itu menjadi asas yang cukup penting sebenarnya dalam usaha kita untuk membina sebuah negara yang betul-betul aman dan makmur. Dan kita mendoakan semoga Kongres Ekonomi Ibu Putera ini akan berjalan seperti apa yang dirancangkan dan akhirnya akan menghasilkan sesuatu yang positif dan memberi manfaat dan faedah kepada seluruh rakyat Malaysia. Jadi terima kasih uh, kepada anda semua yang menumpukan perhatian sebenarnya bersama kami. Dan uh, kalau ada silap dan uh, salah itu kami memohon maaf. Dan uh, tentunya lah kami uh, mengucapkan juga terima kasih kepada Pak Penganjur yang memberi ruang dan peluang uh, kepada kami untuk berbicara di uh, aspirasi perpaduan memperkukuhkan agenda Bumi Putra. Kita jumpa lagi. Insya Ya, terima kasih kita ucapkan kepada yang berbahagia Dato' Serka Wijirim selaku moderator uh, diskusi Madani 1 aspirasi perpaduan memperkukuhkan agenda Bumi Putra. Sidang hadirin uh, Arab uh, bertenang terus berada di tempat anda jangan keluar dulu. Uh, kita ada beberapa makluman untuk kita tunaikan bersama. Dan untuk makluman kita akan ada dua lagi slot. Jadi uh, di Dewan Plenary Pengukuhan Industri Halal yang berbahagia Datuk Wira Dr. Haji Amir Ali bin Maidin, pengarah urusan Maidin Muhammad Holding Berhad, manakala di Dewan Putra B Penguasa Teknologi Baru, yang berbahagia Profesor Emerita Tan Sri Datuk Sri Dr. Mazlan binti Osman, mantan ketua pengarah agensi angkasa negara. Jadi kepada tuan-tuan dan puan-puan yang ingin ke Dewan Putra B, dipersilakan. Kita akan bawakan terus di Dewan Plenary pada petang ini. Yang merupakan uh, pembentangan hasil sesi libat urus. Uh, kita akan bawakan bersama pengukuhan Indah Setih Halal. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, serahkan pada rakan setugas Akmal. Silakan. Baik terima kasih ucapkan kepada Pak Angah Bang Suhaidi telah pun uh, mengendalikan untuk uh, sesi dialog sebentar tadi. Baik tuan-tuan dan juga puan-puan hadirin sekalian yang masih lagi kekal berada di Dewan uh, Plenary PICC pada petang ini dan uh, untuk uh, sesi pembentangan bagi sesi libat urus yang terakhir untuk hari yang pertama ini kita akan uh, teruskan untuk kita dengar, untuk kita hadam dan juga untuk kita lihat inti parti yang bakal dibentangkan berkenaan dengan kluster ataupun kumpulan pengukuhan industri halal yang akan dibentangkan dan juga disampaikan oleh yang berbahagia Datuk Wira Dr. Haji Amir Ali bin Maiden pengarah urusan Maiden Muhammad Holdings Berhad dan sekali lagi kepada semua hadirin tuan-tuan dan juga perempuan yang berada di sini jangan lupa Sekiranya anda yang masuk tadi belum lagi mengimbas QR code untuk kehadiran, kita mohon untuk tuan-tuan dan juga puan-puan melaksanakan rekod kehadiran untuk kita kenal pasti bilangan pengunjung, bilangan tetamu, bilangan peserta bagi Kongres Ekonomi Bumi Putera tahun 2024 ini. Jadi uh, sekali lagi kita harapkan agar semua uh, dapat lagi terus kekal berada di dalam uh, dewan plenari untuk waktu ini dan juga kita mohon uh, mungkin boleh uh, kita penuhkan ruang di hadapan kekosongan kerusi-kerusi di hadapan itu. Kalau boleh kita move forward ke hadapan untuk kita lebih dekat dan juga lebih rapat bersama-sama dengan yang berbahagia Datuk Wira Dr. Haji Amir Ali untuk sesi pembentangan yang berikutnya. Dan insyaAllah kita juga akan meneruskan ataupun sesi selari parallel session di Dewan Putra B dengan topik ataupun dengan tajuk kluster penguasaan teknologi baharu untuk anda yang berminat untuk mendengar intipati bagi pembentangan kluster tersebut yang disampaikan oleh yang berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Datuk Sri Dr. Mazlan bin Uthman, mantan ketua pengarah agensi Angkasa Negara. Baik dan juga tuan-tuan dan juga puan-puan seperti mana yang kita telah pun uh, tahu berkenaan dengan uh, slaidio uh, QR code di hadapan anda uh, boleh scan dan juga imbas untuk kita ajukan uh, soalan maupun pandangan ataupun apa saja input yang ingin anda berikan uh, bagi pembentangan untuk waktu ini. Jadi uh, saya rasa Datuk pun pun bersedia dan juga semua dah bersedia di dalam dewan plenari ini. Untuk itu, majlis dengan segala hormatnya menjemput dan juga mempersilakan Yang Berbahagia Datuk Wira Dr Haji Amir Ali bin Maiden, Pengarah Urusan Maiden Muhammad Holdings Berhad bagi membentangkan untuk kluster pengukuhan industri halal. Kita persilakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh tepuk lagi sekali tak? Baru betul kan? Ha? Tadi ngantuk kot. Ha? Okey, kita bermula ya. Ah, uh, saya minta tadi tak payah tunjuk muka saya kat LED tu. Handsome sangat. Boleh tunjuk slide saja tak? Ah, uh, because the slides are more important than me. Alright. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan uh, salam sejahtera. Salam satu madani. Tuan-tuan dan perempuan. Topik yang diberikan kepada saya ialah halal walaupun saya lagi selesa nak cakap pasal beras madani. Ah ha? tetapi kita cerita pasal halal. So we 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 go to data first ah. Ha? So we go to the the big picture, international, ASEAN then we go to the local then we focus on what we can do for the bumi putras. The quick win. Looking at data The global halal market eh, grew from 9.3 trillion to 20.1 trillion dollars. Eh? Now, the potential for 2030 is 20.1 trillion. The potential meaning is not only the Muslims makan makanan yang halal, the non-Muslims also will consume makanan halal. Eh? Sebab tak salah kan? Ha? Huh? Memang it is better in many ways. As a result, the global halal landscape is witnessing an increase in competition ha? Huh? from Muslims and also non-Muslim majority country. So dalam apa-apa perniagaan yang kita buat, we must always look at our competitor first. Okay? We have Brazil, Thailand and China. Alright? Brazil, halal industry development, world's largest exporter of halal meat. Okay. Success factors, developed meat, developed meat industry, quick respond to strict demands of different market. Getting halal certification is viewed as an addition to quality and excellence. Brand integrity, certification recognized by many Muslim countries, authorities, including Malaysia, Indonesia, UAE, Saudi Arabia, etc. Thailand, fifth largest producer of halal food in the world, largest exporter of halal product, developed Thailand's halal industry plan 2010-2014, establishment of Central Islamic Committee of Thailand and the Institute of Halal Food Standard, this is important, Five provinces dedicated as halal production base. Five provinces, okay. Brand integrity establishment of a world class halal laboratory at Kuala Lumpur University to test for prohibited substance in halal. China produced halal foods worth 2.5 billion in 2015. Ningxia. Production site for halal food supported by the abundance of local resources and regional benefit. Success halal food industry park specifically aimed to serve local and international demand. Availability of high tech labs and expert recognition of all certification bodies by Malaysia. Brand integrity halal certification carried out by Shandong Islamic Association China Islamic Association and Islamic Association of Henan countries that are tapping into halal industry opportunities and setting their footprint within the global halal landscape Brazil Australia Australia has a strong private sector support eh? There are 21 privatised certification bodies to support halal compliance. Thailand has a globalised halal F&B sector. Strong government intervention in developing halal infrastructure. Very strong government intervention. Singapore basically is a trading house. Malaysia, competitive advantage. F&B, cosmetics, and of course, pharmaceuticals. Malaysia has established itself as a pioneer of the global halal industry. Pioneer, not anymore. Leader in halal certification, the Jakim brand is still very highly valued. Strong standard and regulation, halal reference point, halal industry development includes across national agendas, a robust halal ecosystem. however to sustain malaysia's competitive advantage i know this is the bumi putra agenda but we have to understand the first the, the halal part of it then we go to the bumi part of the halal all right to sustain malaysia's competitive advantage several key challenges need to be addressed talent mismatch of demand and supply i'm going for integration eh? point number 1 halal parks lack of integration and underutilization so many of them r&d low commercialization of innovation industry data no comprehensive structure to manage data second cooperation between companies low sme export contribution i give the numbers later challenges in finance monitoring low r&d msme lack resources to be halal certified. Halal integrity, perception, certification plays a huge role in consumer decision. Certification, no unified halal standards globally, execution, each ministry or agency has their own halal programs. Uh, we are very good having so many ministries, everybody doing something in silos, unfortunately. Policy and legislation absence of consolidated national halal policy. Making Malaysia the global halal hub for the production and trade in halal goods and services. We mentioned the 2.2 trillion in 2022. Eh? Malaysia is very strong in FMB and palm-based ingredients. Australia is very strong in dairy, meat and meat-based products. New Zealand, of course, dairy and goat meat. Thailand, our very strong competitor. F&B, fruit and marine. Brazil, poultry again. UAE, Singapore and Netherlands are trading hubs. Eh? Halal is a value proposition for various products and services. F&B, meat, cosmetics, drugs, ingredients, warehousing and handling. making malaysia the global halal hub for the production and trade in halal goods and services. 2020, 2025, and 2030. what happened in 2025? internalization, building block, broaden and deepen expertise, intensify market penetration, to expand local enterprises footprint domestically, globally, contribution. I, I won't continue because this is very rhetoric, but Let's go to the numbers. This is what we want to know and what we want to see. Companies by size. There are 9,162 halal exporters in Malaysia. Okay, of which, no, not halal exporters, halal comp, uh, companies. Lah, okay, of which, eh, 6,857 are uh, micro. And you know why I choose green, lah kan? Melayu tu, okay? SMEs a bit pink, but I choose red. There, you understand why, Most of them are Chinese. Of course, there are some Wilburtras there. And MNCs, multinational, one thousand one hundred and fifty. Only one thousand one hundred and fifty companies out of that nine thousand one hundred sixty-two. Of these companies by size, companies by ownership, Bumiputra, 3,562 out of that, 5,600. Not a bad number, not a bad number, but numbers are no use when you don't have any volume. This is a very important slide, so we'll go slowly for the slide what is total malaysian export? malaysian export, $1.426 trillion. halal part of the export is $53 billion. not too bad. of that $53 billion, what are we exporting? f&b, $29.37 billion. halal ingredients. Uh, we export Halal ingredients. Eh? Very big market, 17.38 billion halal ingredients. And when there was one or two briefing by our Deputy Prime Minister, he says, We can do much more here. Eh? We should be able to supply more halal ingredients. I remember your words. Right? Cosmetics and personal care, 3.5 billion. palm oil derivatives 1.38 billion palm oil derivatives yeah not palm oil yeah palm oil be billions lah eh? kan industrial chemical 1.17 pharmaceutical 0.8 billion so from this 53 billion this is the breakdown now we go to the company micro sme and multinational now look at the volume The multinationals are the one. Yang company yang tak banyak tadi tu, seribu lebih tu. They are the one exporting 48.48 .48 billion. Yang kita duk cerita just now, the, the Bumi Putra, the Malay, the Chinese. The Chinese are not your competitor. The competitors are the multinational. We might be focusing at the wrong enemy. I mean, they are not our enemies, okay? But I'm just telling you, you must get to know who you should focus. The bigger pie, the bigger pie. We're talking about halal. Huh? The bigger pie of halal exports is by multinationals. Then you have the SMEs, then you have the micros. Huh? The micros are there. In terms of companies, I use green for no particular reason, Dr. Sri. Uh, it's just that halal, nampak hijau tu lagi selesa nampaknya. Alright? So, nine Bumi Putra and Bumi Putra is only 6%, yeah? Alright, next. Ah, uh, hold on, hold on. Where do, do these goods go to? Eh? Uh? Singapore, 6.5 billion, but they are just a trading hub. Ah, uh, China, 6.24 billion. Indonesia, we export 2.9 billion to indonesia eh? japan 2.6 and then us thailand india philippines australia and netherlands right what are the items of that billion that we are talking about It's actually fnb ya yang merah kat bawah tu this is the 10 billion 7 12 16 17 billion is cereals. Flour preparation, cocoa. Cocoa tu macam milo, contohnya. Do yeah? Edible product, preparation. Then you can go up that way. These are the items that are being exported. So if you were thinking of export, what is the item to export? Which is the country to export to? These two slides will give you a better feel and an idea where you should be going to. <coughs> I wish I could use I could have the ten or eight Bumi names out there, but the ten halal champions in Malaysia are actually multinational, except one. We have Kawan. Oh, sorry. We have Kawan and of course we have uh, Bama Niaga there. FNN, Dutch Lady, Dua Fama, Dua of course is here. Yeah. Alright? Julie, we all know. Huh? So these are the Malaysia halal champions. Let's make sure the next five to ten years, the names remain, but we have another ten, which are Bumi Putras. Boleh ke? Tak ada tepuk pun. You know, you people don't incentivize me to even continue, you know. Huh? Ha? Kena ada incentive. Huh? Ha? Kalau Dato' Sri ke Anwar depan ke apa, Ha? Tepuk, tepuk, tepuk aja. Eh? Saya <laughs> kena bagi voucher Maidin kot. Ha? ah, wah tengok, sekarang semua tepuk. Alright. Okay, now we come to our real agenda and the resolution. The resolution can be mouthful ha? mengindah selisih bumi putra dalam industri cottage untuk mempertingkat perusahaan dan pendapatan. Isu dan cabaran. Sehingga Disember, 38.7%, ha? maknanya 3,562 daripada 9,162 Jumlah keseluruhan syarikat halal adalah Bumi Putra When you look at the number, not too bad. Ha, at least we got 38.7% Hampir keseluruhan premis perusahaan kategori ini berada di belakang rumah yang tidak memenuhi syari, syari, uh, syarat persediaan halal, pemilik perusahaan terlalu bergantung kepada hasil, sara diri bagi membolehkan aktiviti perniagaan harian. They are small, micro uh, businesses. What are we going to do about it? Of course, mewujudkan sistem tier, uh, like a grid tiering and green lane, untuk Bumi Putera untuk mendapatkan sijil halal. I think we all remember uh, our Deputy Prime Minister statement some time ago. He was upset dengan sembilan bulan baru dapat sijil halal. Betul tak, Sri? Sembilan bulan. Uh, of course, Jakim gave some explanation. Uh, but seriously, memang slow. Memang slow. Eh? Slow betul. Memang slow. Ha? <laughs> Alright. Mujuk menyediakan dana pembiayaan khusus crowdfunding wakaf untuk menambah baik perusahaan Bumi Putra, menyediakan premis fasiliti pertendasian yang mendapati persetujuan halal melalui kerjasama rakan strategik mewujudkan pengiktirafan khas kepada perusahaan yang meliputi promosi bersepadu antara agensi. Ah, uh, to me, you have heard all this before. But I think the most important part is this. We all know, ah, uh, we all know that the government, the GLCs, ah, uh, banyak bantuan, bantuan banjir, uh, bantuan kebakaran, uh, bantuan nak raya, bagi kotak ni, bagi beg ni, bagi Eh. Uh. Apa yang kita nak? And I think uh, Datu Sri mentioned it yesterday. Thank you. Kita nak a policy by the government of the day. Saya nampak tadi PMX datang tapi dia dah pergi dah. I was hoping he to bring up and say, commit now. Eh? But Datu Sri is committed but of course PM is PM lah kan? Eh? 70 Pembelian barangan program rasmi kerajaan atau GLC eh, adalah produk halal and bumi putera. Okay. What that means? Actually, actually kita kat Maiden ni buat banyak projek untuk NGO, untuk uh, uh, kerajaan kalau dapat projek Ha, tapi susah dapat walaupun bumi putera ha, tetapi apa-apa yang kita buat bantuan-bantuan selalunya kita pakai satu kriteria ha, yang terselit dalam satu kotak satu kotak tu seberapa boleh kat Maidin eh, kita akan masuk barang bumi putera dulu ha, jadi kalau ada kopi hang tua kita tak akan masuk kopi Nescafe. Ha? kita tak akan buat. Kalau ada sardin kat sal, kita tak akan masuk sardin ayam brand. Tetapi, tetapi masalah dia kerajaan atau NGO, GLC, bila dia bagi tak ada bajet, RM100 satu kotak, RM150, dia minta barang Milo, Maggie, Nescafe, kita kata ha, Sardin pun dia nak ayam brand Kita cadangkan Tukarlah sikit Pakailah sardin kaksal. sal ha, Kopi hang tua okay. Mihun pun ada mai rasa okay. Tak nak tak ada branding kononnya. Nak bagi, kena ada branding. Ha. So, that thinking process Because I think we all know, we all know barang-barang yang dikeluarkan oleh Bumi Putra setara kalau tak setara saya rasa lebih pada setara. ha? <coughs> Apa tak? Ha? Kita jual ayam kat Maidin pun kita beli ayam bismi mana ada tadi kan. Ha ni, tengok. Ayam one of my chicken supplier. Ha? because she's in the northern side, so she supplies Maiden all in the northern side. Tadi, the panel was saying, kita, kalau tak tolong orang kita sendiri, tak ada orang lain yang akan tolong kita. You can forget it. You can forget it. Okay? Rhetorically, politically bagilah dia cakap tadi apa dia nak cakap kita kat bawah sana tahu kita tahu what really happen what really happens so we know what is happening so we must make it a policy di mana barang bumi putra dibagi the first choice so kalau kita buat kotak banjir banyak kotak banjir di order oleh YB Madlan. Terima kasih for your support. Bayar pun cepat. Oh, kalau orang politik kau saya nak kotak, saya takut betul. Tapi kalau YB Madlan cakap, saya hantar dulu. Because one of the best paymasters. One of the best politician paymasters. Terima kasih YB and that also i would like to say because not because not because now he's in in back in the ministry he was in the ministry he used to buy from me he used to pay me very well when he was not in the ministry pun dia tak lupa saya ah huh? also pay very well and back again now so you know kita layu tak lupa jasa baik so the most important thing here i mean i think We must really do this. We must really do this because this is a very low hanging fruit. Satu polisi saja esok kicap enak lebih laku. Kopi hang tua tak cukup, tak cukup kilang dia tu. Guarantee tak cukup. Ah, ha? so we must make it a policy because the government, the DLC, the NGO spend a lot of money. You see, I do a lot of work untuk petronas. Petronas macam mana pun, ha? dia ada RFQ, but you know we are very competitive. Petronas insist, insist. Kalau biskut raya, saya pun ada yang murah-murah. Kalau dia kata ada yang RM12 daripada kilang A, yang RM9 kilang B, dia kata no. It must be from IKS. I kena tunjuk dia company mana saya beli biskut raya tu. Kalau tak, tak boleh dapat dia punya tender. So this is what we need to do for all kind of bantuan. Dan bukan saja bantuan sebab PM mentioned a lot of jualan ramah. A lot of jualan ramah out there. Di mana kerajaan bagi subsidi. Huh? Atau I wouldn't like to use the word subsidy tapi kalau kita jual katalah gula RM2.85 di jualan ramah biasa kita diberi Jual, jual, jual gula uh, jual uh, jual gula rm yang 35% sen tu KPDN KK will pay us back ah, ha? pay us back alright so that is also a million million dollar business jualan ramah ni ah, ha? it's good the government is doing it tapi kalau boleh pakailah barang-barang Bumi Putra dulu kalau ada kalau tak ada Sementara ni pakailah barang. You see, I was saying about the kotak Maidin tu. Ha? Dalam kotak banjir, kotak apa, we will first put the bumi. Kalau tak ada bumi, we will second put the Indian fella. Seriously. Because they are the second to me in terms of poverty level in Malaysia. Kalau tak ada, third, I'll put the Chinese. Ha? Because they are also Malaysian. Bukan kita tak boleh masuk barang dia, kita masuk dulu. Kalau tak ada barang Melayu, kita masuk barang India. Kalau tak ada barang India, kita masuk barang orang buatan kepada Chinese. Kalau tak ada, barulah kita masuk barang Nestle, barang Unilever. Terpaksa masuk. Marah bila masuk dalam kotak. Ha? Tapi terpaksa masuklah. Tapi semua orang suka Milo, masalah dia. Ha? Walaupun dah kena boykot, tapi laku juga Milo kat Maidin. Itulah cakap boycott tapi kat belakang beli juga. Okay. Anyway, our output that we want from the 3,562, we want to have 5,200 usahawan Bumi Putra yang mendapat sijil. At least kita dapat sijil lah. output of product value is another story tapi at least kita dapat. Dan 68% 68 daripada syarikat halal adalah Bumi Putra. That's what we want. 2030 kumpulan sasaran usaha Wira Khususnya dalam industri cottage. This is the, the the small one. We must have the small one, but we also need to do something for the big one. Otherwise, we cannot succeed. Mempertingkat daya saing usaha Putra melalui penghasilan produk dan perkhidmatan halal yang mempunyai nilai tambah dan bernilai tinggi. Ah. Ha. Yang ini lagi satu. Quick win. Kerajaan, the government has a policy which is being supposedly being enforced by KPD and KK uh, tapi menteri tak ada hari ini kat sini which is not being enforced at all 110 excuses actually dalam hypermarket for the foreign hypermarket, eh? not for the local for the foreign hypermarket kalau nak masuk, kalau dia dapat lesen untuk foreign hypermarket, 30% of the product must be from Wiputra. Tetapi, no enforcement. Ah, ha? Foreigners have been there forever without getting the 30%. They will get the waiver. Alasan-alasan banyak sebab Manalah ada Wee Putra yang boleh supply. Manalah ada. Because this foreign hypermarket are very smart. Kalau you nak dia, dia akan cakap, you hantar pada DC dia, hantar kat DC dia, dan you must be able to supply to all the outlets. So, bila kita tengok ada the quantity they want, kita panic. We cannot supply. So, since you cannot supply, tak payah lah. So the excuse, Bumi Putra memang tak boleh supply. They do not use the Maidin policy. Ha, the Maidin policy is, kalau Northern, kita beli ayam daripada Bismi. Ha, sebab, she can only supply. I kata dia, boleh hantar kat Johor. Sabar Datuk, sabar, sabar. Nanti insya Allah saya buat. Saya buat ayam ni dulu. Tak apalah. Pasal dulu dia buat tiga kedai. Empat, lima, sekarang dah enam. Ha, InsyaAllah dia akan turun lah pelan-pelan. That's okay. Untuk kita kat Kelantan, kalau the IKS supplier can only supply to Kelantan, we will let them supply to Kelantan only. We never insist the IKS supplier must supply to all Maiden outlet. Itu menyusahkan kita sebetulnya. Because sana SKU line, sini SKU line, it's not easy. Managing that kind of SKUs. But if you want to help somebody with sincerity then you have to do it. So this is what kita buat dan yang 30% ni yang ada sekarang ni untuk foreign hypermarket <coughs> saya cadangkan walaupun dia akan menyusahkan my day, Saya cadangkan pada kerajaan impose on all hypermarket and All our so-called convenience shops, Sabab. Last time the foreign hypermarket were the bigger players. But now the local hypermarkets, the so-called the Concept, the NSK, the Sigis, they are the TF, they are the bigger players in Malaysia. So you must also insist. Even ninety-nine convenience shop, I think you know. they do actually $4.5 billion sales. All right? So they are much, much bigger than the bigger hypermarket. So you must insist that start off somewhere and make sure that barang Bumi Putra dimasukkan dalam kedai mereka. Kena buat policy, very important. Yeah? So output 600 syarikat Bumi Putra berjaya masukkan produk dalam pasaraya, lebih daripada 30% produk SKU dalam pasar raya adalah produk halal. Dan uh, pasar raya word needs to be include convenience shops lah. Bukan saja hypermarket ya, or supermarket. Usaha Bumi Putra dalam sektor berkaitan halal. Okay. <coughs> ha, ni mempromosi jenama halal Malaysia melalui program promosi bersasar ekspor. Nilai ekspor produk halal pada tahun 2023 direkod berjumlah 53.72 bilion. This is export. 53 bilion. Of which only 6.1%. 6.1% or 3.26 bilion merupakan produk keluaran Wiputra. Okay. So of that 53 billion, only 6.1% Ibu Yung Putra. Kekurangan produk yang menembusi pasaran global disebabkan kapasiti pengeluaran yang rendah serta penyediaan logistik yang terhad di sepanjang rantai bekalan. kekurangan penyertaan dalam daripada perusahaan Bumi Putra dalam aktiviti-aktiviti aktiviti promosi luar negara Taklah kurang sangat. Tapi dia orang pergi sekali dua kali. Bawa sampel. Dia nak jual barang. Dia bukan nak pergi ambil order. Masalahnya kadang-kadang. Maklumat mengenai ruang pasaran berpotensi yang kurang diguna pakai dan diberikan kepada perusahaan Bumi Putera. Langkah. Melaksanakan program Malaysia Global Halal Show melibatkan sasaran negara seperti Arab Saudi dan Indonesia dan even Afrika macam I heard this morning somewhere. ya. Yeah. Okay menyediakan platform promosi perdagangan peringkat nasional pameran jenama halal Malaysia menyediakan dana pembiayaan keran khusus untuk menggalakkan Perusahaan produk dan perkhidmatan Halal Bumi Putra ke dalam platform aktiviti promosi antarabangsa so dapat 700 syarikat now only about 100 syarikat bisa exporting eh 20% jumlah eksport produk halal Halal Bumi Putra daripada 6.1% usaha wibutra dalam sektor berkaitan halal. That's our sasaran. The final goal. Two zero two two seven point four percent of the GDP is halal. In twenty thirty, I'm taking this information from HDC. Yeah? Uh, the, the information all from HDC. Yeah? Uh, 2030, 10.8 percent GDP, 231 billion. This is total. Yeah, this is total. Why is not booming? Because we, we don't have the data of the boomies. Not enough data yet. Okay, but I hope by the time. Habis resolution kita ada 2-3 bulan kalau when we get more information we can get the right data ke doscom is supposed to be working. My understanding is the next 2-3 months to get enough data we we'll be able to find the the, the booming portion of this. So we have our GDP indicators what are the product value added and way forward. Terima kasih dan Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada yang berbahagia Datuk Wira Haji Amir bin Ali Maidin pengarah urusan Maidin Muhammad yang telah pun memberikan pembentangan kepada kluster ini dan kita mempersilakan yang berbahagia Datuk untuk membacakan slido soalan-soalan yang dikemukakan. Boleh. boleh. Uh, nak memastikan soalan dijawab dengan tepat dan kalau boleh diizinkan. saya nak panggil kalau ada Cik Khairul Azwan our ADC chairman ada tak Tak ada Khairul ada ah CEO ada can can you please come please come please orang orang kuat ADC chairman of ADC and our CEO uh, first real uh, applause because is their idea the secretariat and they have done all the hard work the the staff okay so thank you for the uh, for for the help thank you thank you thank you for coming up takut tak boleh jawab soalan tapi kita baca soalan apakah sektor perniagaan berkaitan industri halal yang Datuk cadang untuk dicuburi untuk oleh bumi putra you know when you ask a question like that um, to me It cannot be apa yang saya cadangkan. It should be what you like to do. Kalau you suka buka restoran mama, you buka restoran mama. Kalau you suka buka restoran makanan Cina, you buka. Tapi you kena suka lah tu. It must be something that you like to do. It just cannot be what I say. I say, oh, I think you should go to pharmaceutical because you know that looks like a very big high potential but you have no idea what is the meaning of pharmaceutical in the first place, huh? then you will have a problem. Huh? Okay, so I think to me, uh, data, analyze the data, look at the data, then decide how you want to do. But I will let our expert, maybe can answer. Uh, Tuan, please. Go, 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 go. I mean. Uh, soalan pertama, eh? Datuk. Please, please, please. Apakah uh, sektor perniagaan berkaitan industri halal yang, yang Datuk cadang untuk Cibiru dan Bindu Putra? Sebenarnya bergantung kepada minat dan juga uh, kapasiti dan juga kompetensi diri sendirilah. Sebenarnya ada juga soalan tanya daripada saya, bisnes apa yang nak dicuburi dalam industri halal ni? Sebenarnya tak ada bisnes halal perse. Bisnes yang ada adalah bisnes berdasarkan uh, sektor sektor-sektor ataupun industri yang telah dibentangkan oleh yang bagi Datuk tadi. Makanan, minuman, kosmetik, personal care, medical device, meat and meat based product dan sebagainya. So kita pilih industri mana yang kita rasa kita nak ceburi dan kita nak ceburi sebagai apa? Sebagai peniaga Sebagai mungkin orang yang terlibat dalam aktiviti uh, makmal Ataupun mereka yang terlibat dalam aktiviti logistik Kerana ada banyak halal critical points Di sepanjang rantaian bekalan halal lah yang memang kita boleh main uh, Supaya kita memastikan yang halal integrity itu Dipelihara di sepanjang uh, rantaian bekalan Jadi pada jawapan saya untuk yang soalan yang pertama ini adalah Bergantung kepada minat dan juga kompetensi uh, dan juga kapasiti masing-masing yang lain-lain tu seperti mana yang telah dibentangkan oleh Bagai Dato' tadi, dah banyak dah intervensi daripada kerajaan. Kita akan improve lagi berdasarkan resolusi yang tiga yang kita nyatakan tadi. Dan tak perlu risau sebab HDC ada untuk bantu. Walaupun HDC ni tidak, uh, objektifnya tidak menjurus 100% kepada Bumi Putera. Tetapi kita percaya yang halal industri ini memang satu industri yang memang patut champion by the Bumis. Thank you. Soalan kedua. I think cik Khairul kita okay. pick it up very easily. Okay, easy. okay uh, uh, terima kasih. Uh, Datuk. Uh, second question ni soalan kedua ni. Masalah usahawan Bumi Putra adalah kos untuk mendapatkan persijilan halal yang uh, tinggi dan menjadikan tidak ramai PMKS mendapat sijil halal. Dia macam ni. Kita mungkin public not really fully aware, tak tak begitu mengetahui untuk mendapatkan persijilan halal daripada Jakim ni dia kena penuhi juga persijilan-persijilan lain terutama yang terlibat dalam bidang pengeluaran. Sebagai contoh, ada produk PMKS yang ada proses pengeluaran. Jadi untuk menjalankan aktiviti pengeluaran, dia kena ada persijilan-persijilan lain sebagai contoh HACCP, Food Safety. Dan kena ada juga kalau di bawah KKM tu persijilan mesti. Jadi kengkangan yang dihadapi oleh PMKS PMKS Bumi Putra adalah untuk mendapatkan persijilan ni dia ada melibatkan kos. Sebagai contoh, kalau nak memenuhi kriteria bagi hasap sebagai contoh, dia kena beli beberapa mesin dan juga memperbetulkan sistem pengeluarannya di mana ia menelan belanja. Tadi Datuk Amir ada sebut antara dapatan yang kita temui kebanyakan PMKS pengeluar-pengeluar produk halal ni buat proses pengeluarannya di belakang rumah. Ya? Ha? Jadi kalau dia buat premis tu di belakang rumah, sudah pastilah tak dapat memenuhi persijilan-persijilan sebagai contoh HESOP, MESTI dan lain-lain. Jadi kalau tak ada persijilan ni, maka JAKIR pun susah untuk memberi persijilan halal sepenuhnya. Jadi mungkin insya Allah kerajaan boleh melihat bagaimana nak membantu syarikat-syarikat PMKS Bumi dalam bidang pengeluaran ni untuk memiliki keupayaan, kompetensi dan juga kemampuan untuk memiliki persijilan-persijilan yang seperti saya sebutkan tadi, HACCP, MESTI dan lain-lain sebelum mendapat persijilan uh, jakim halal itu sendiri. Jadi Ada, ada geran-geran kan? Ada. Saya rasa di bukan saja di Kementerian uh, Kemajuan Desa, uh, luar, uh, wilayah ada desa, tapi di Kementerian Sains dan Teknologi MESTI juga ada perkenalkan program-program ke ini tapi mungkin saya fikir pihak HDC Datuk ya Lepas ni kita akan melipat gandakan lagi program kesedaran untuk memberi penerangan kepada PMKS PMKS Bumi bahawa ada bantuan-bantuan daripada kerajaan terutama dalam bentuk grant untuk kita meningkatkan keupayaan dan kompetensi dalam bidang pengeluaran PMKS produk-produk halal tu ya insyaallah tu. Terima kasih Cik Khairul. Kita panggil talian hayat tadi. Nak bagi tahu Datuk eh si, "Hey, how come got dua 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 orang dekat depan?" <laughs> kena, Because dia ada expert. Kena, ha? Huh? Kena, kena paksa. Ha. <laughs> ah, saya punya expertise is very simple. Beli RM1, jual RM1.10. RM1, RM1. <laughs> Kalau inggit, jual RM2, jual RM2, RM2.20. Pasti untung, jangan rugi. Ha, ah, itu <laughs> itu polisi. Senang saja. Okay. The third question. <laughs> uh, mana tadi tadi? Saya <laughs> nampak. So, quick wing. Dia, ah. hmm. Okey, apakah tindakan pantas quick win yang boleh diambil pihak kerajaan untuk meningkatkan penglibatan bumiputra dalam industri halal? Okey. Ah uh, actually we will let them answer in their own way tapi untuk saya tu tadi dua yang saya kata tadi Yang pertama tu kalau boleh yang bantuan-bantuan all this 70%. Kalau boleh. Yang kedua yang saya bagi tahu tu 30%. Ah uh, Dato Sri uh, you you are not here just now but 30% of all hypermarket Convention shops Kena masuk barang IKS, PKS Not SME huh? IKS, PKS So the rules are there Under KPDNKK uh, For foreign hypermarket only huh? Tapi saya cadangkan Walaupun dia akan menyusahkan My day lagi Saya cadangkan supaya this rule To be put into all hypermarket All convention shops Alright sebab, as I mentioned, and I, I need to repeat, because I, I need this policy to be done. I don't want Dato' Sri to go home not knowing the detail. Because now the local hypermarkets are bigger in terms of volume. Macam like 99 speed might not the hypermarket, convenience shop, but they do 4.5 billion dollar business. Walaupun kedai kecil-kecil, eh? they have thousand. So it's important that we implement also there, not think so much of the foreign hypermarket. In any way, it looks better lah. Uh, better from the policy of the government we are not saying uh, foreigners kena buat tapi local ni tak payah buat huh? that is what, uh, please Your ok, uh, tadi soalan nombor 3 apakah tindakan pantas quick win yang boleh diambil oleh pihak kerajaan sebenarnya tindakan pantas dah pun diperkenalkan terutama oleh yang berhormat Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi iaitu apabila beliau memberi ataupun mengeluarkan arahan supaya proses persijilan oleh pihak JAKIM tu dibuat dalam tempoh 23 hari bekerja tuan-tuan dan puan-puan. Ini satu saya fikir komitmen yang besar daripada pihak kerajaan untuk memastikan proses ni dipercepatkan. Kerana inilah saya fikir the critical key factor yang mana kalau satu-satu permohonan tu mengambil masa berbulan-bulan memandangkan perniagaan ni kita bergantung kepada aliran tunai nak tunggu 2 3 bulan pun Rasanya tak sampai jauh lama mana dah tak cukup duit untuk menampung kos operasi. Jadi kalau boleh ya uh, proses tu di, di, dipendekkan ke 23 hari maka cepat dapat sijil uh, halal jakim maka boleh cepat dibawa ke pasaran produk-produk yang dikeluarkan itu. Dan yang kedua saya nak nyatakan juga komitmen daripada pihak uh, Majlis Pembangunan Industri Halal. Kita akan memperkenalkan apa nama satu sistem digital bagi proses permohonan bermula daripada pra kelayakan ke proses kelulusan oleh JAKIM dan pasca kelulusan ini semua akan dibuat secara digital makanya memudahkan proses permohonan oleh syarikat-syarikat yang sebelum ini kemanjakannya dibuat secara manual kadang-kadang nak buat isi borang manual pun mengambil masa lama jadi kita akan permudahkan dengan memperkenalkan sistem digital governance halal certification ini yang lebih mampan dan lebih sesuai. Jadi insya-Allah kalau dua perkara ni boleh buat dalam masa terdekat ini saya fikir inilah tindakan quick win kerajaan yang pasti akan melonjakkan lagi potensi ya bagi syarikat-syarikat Bumi putra untuk mencapai apa nama ni uh, hasil yang lebih lumayan besar dalam industri halal negara kita. Dan boleh. ketiga Datuk cuma nak tambah. Boleh. Datuk Sri Dr. Mazid juga memperkenalkan kerangka strategik yang kita panggil diplomasi halal. Jadi Malaysia ini dari segi persisilan halal memang berada pada tangga nombor satu global untuk 10 tahun berturut-turut. Jadi kita ada kekuatan kita. Jadi apabila kita membantu syarikat-syarikat multinasional untuk mendapatkan persisilan halal daripada Malaysia, apa pulangan untuk kita? Sudah tentulah kalau boleh kita minta syarikat-syarikat multinasional ini datang bekerjasama pula dengan syarikat-syarikat tempatan terutama PMKS PMKS Bumi Putra untuk onboard produk-produk mereka ke global network syarikat multinasional ini. Insya-Allah dengan cara ini kita boleh memperbanyakkan lagi produk-produk hasil daripada keluaran Malaysia masuk menembusi pasaran global insya-Allah ya. Okey. Okey, soalan seterusnya. Mohon agar kontrak memasak oleh kerajaan menggunakan ayam Bumi Putra. Oh, ayam pun ada Bumi Putra. <laughs> <laughs> supplier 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 kod ayam halal lagi Kerana, dengan ini kami boleh wujudkan rangkaian penternak bumi putra okey since kita bercakap berkenaan dengan halal uh, supplier ayam uh, bumi putra sebenarnya tak banyak di di Malaysia ni kita faham tetapi isunya balik semula kepada nak mendapatkan sijil halal tu sendiri untuk rumah-rumah sembelihan dan di sini kita balik semula kepada isu persijilan tadi apa yang telah dibentangkan atau telah pun diutarakan oleh Chairman dan juga datuk Amir Bagaimana kita boleh mempercepatkan proses persidangan halal tu? Pra kelulusan, kelulusan dan pasca kelulusan. Memang JAKIM dah diberikan KPI untuk mendapatkan untuk meluluskan sijil halal dalam masa tempoh 23 hari bekerja. Tetapi let's be fair to JAKIM, kita kena bantu juga JAKIM ni untuk memastikan permohonan yang sampai ke JAKIM adalah permohonan yang telah disaring dengan baik, permohonan yang telah kita coach dengan baik, permohonan yang telah kita sesuaikan dengan keperluan-keperluan yang telah ditetapkan oleh JAKIM mengikut manual Presiden Halal Malaysia supaya JAKIM mudah untuk bagi kelulusan dalam masa tempoh 23 hari bekerja. Tapi pada HDC equally important adalah pasca uh, kelulusan itu sendiri fasa pasca kelulusan. Dah dapat CJ Halal nak buat apa? Masalah yang lebih merisaukan saya sebagai CEO HDC adalah uh, kelulusan itu diberi 2 tahun tetapi dalam masa dua tahun, yang paling penting kat sini adalah bagaimana pengusaha itu menggunakan sijil halal mereka untuk masuk ke pasaran-pasaran tempatan dan juga antarabangsa. ini sesuatu benda yang perlu kita beratkan, intervention yang perlu kita buat, buat secara bersama kerana banyak pengusaha yang HDC sendiri call satu bulan sebelum tamatnya sijil halal masing-masing, mereka kata kami tak nak renew. Kami tak nak renew. Pasal apa? tapi tak minat nak renew. Sebab halal ni sebelum saya dapat CJ halal, saya dah mengeksport ke tiga buah negara. Dah dapat CJ halal, nak dapat CJ halal susah. Aspirasinya ataupun harapannya nak eksport ke 20 buah negara. Pasal COSDC janji ada 3 trilion pasaran tadi. 5 trilion, 20 trilion. Mana trilion-trilion ni? Dah dapat CJ halal sama je eksport ke tiga buah negara. Ha, jadi ini drop out saya panggil. Drop out daripada halal ekosistem itu sendiri. Itu sebab kalau kita tengok data yang ada dekat JAKIM, bilangan syarikat yang ada sijil halal, eh, dia hovering around sekejap 14 ribu, turun 9, naik 10, lepas tu turun 8, sekarang 9 ribu. Dia sentiasa dekat situ saja. Sedangkan kita tahu di luar sana, ada lebih 200 ribu syarikat yang terlibat dalam industri berkaitan halal. Maksudnya potensi kita ada 190 ribu syarikat di luar sana yang boleh disijilkan halal bila-bila masa tetapi dengan atas sebab tertentu, mereka mungkin takut tak pasti, tak ready dan sebagainya untuk dapat sijil halal. So HGC di sini memainkan peranan untuk membantu tuan-tuan dan puan-puan usahawan di luar sana untuk menyegerakan proses mendapatkan sijil halal dan juga dah dapat sijil halal kita bantu bagaimana nak mengembangkan lagi perusahaan tuan-tuan dan puan-puan, dan usahawan, usahawan di luar sana untuk menjadikan peserta industri yang lebih berjaya dalam rantaian bekalan halal dunia insyaAllah. Okay, terima kasih. Soalan yang terakhir yang terakhir saya baca ya. Eh, ini untuk idea ni antara. Kenapa kedai runcit banyak biskut Cina je? Biskut Melayu kan banyak payah nak penetrate. Maidin ada tolong industri ni tak? Ha. Okay. Actually, I forgot to mention. Dalam slide tadi tu ada the last. I mentioned about the so-called the halal champion. Tadi kan halal champion. I said I will come to the bumi part later. Tapi terlepas tadi. Okay actually uh, apa yang kita nak besides the so called uh, 70% and then the 30% that I mentioned we want to create 10 halal champion for 10 items that we in my day know the sales is in billions of dollars contoh biskut kering sahaja biskut ah ha? you know lah hapsing eh hapsing eh? okay jacket pun ada alright is more than 1.7 billion dollars. O ni this is AC Nelson data in Malaysia of course the export or whatever 1.7 billion ni o biskut kering. Jadi So apa yang kita nak? Kita nak mewujudkan actually they are there already. Ada kilang biskut kering tu yang bukit putra tapi tak cukup power. Tak cukup power. Jadi So yang apa yang kita nak tu ten industries. Eh? The one is biscuit, Yang kedua, bihun. Okay. Yang ketiga, mie segera. Another billion dollar industry. Kita suka makan Maggi. Okay. Keempat, makanan dalam tin. Okay. Macam sardin. Okay. Sardin actually is all imported. Tetapi at least you have a local brand. Actually, we don't have to think of only manufacturing if you know apple does not manufacture iphone okay they are selling their brand and the technology behind it by being manufactured in uh, different different places so brand is also important nah ha? tapi you pakai OEM siapa buat apa tapi its your brand you are the nilofa ah ha? tudung tu laku sebab brand nilofa dia jual 199 ringgit macam idea tudung sama 10 ringgit, 99 sen. Tak ada orang nak beli. Pasal tak ada yang besi bawah tu, ni lofa. So, that's branding. That is branding. And everybody got their own marketing strategy and that's the way to go for it. So, I mentioned about the uh, santan. Eh? Santan is another billion dollar business. Which uh, even Saji is doing, tapi also OEM. eh Bahan-bahan okay? bakery. Bahan-bahan bakery is big business. Proses ayam. Ha, proses ayam. Susu. Ha, tepuk lagi sekali. Orang ayam suka. Okay. Ayam bismi. Lain kali pergi mana-mana, angkat paket tengok. Ayam bismi. Beli ayam bismi. Jangan beli ayam lain. Okay. Okay. Susu UHT. Susu UHT, they are local manufacturers. And it's also another billion dollar business don't have to buy Nestle, Dutch Lady, you know, okay. Susu krimer, condensed milk. Ha, kita ni minum teh tarik, apa pun teh tarik, okay. Susu krimer, another one. And, dia pun ada. Ha? My name pun ada, OEM, ha? my rasa brand, okay. And sabun, detergent. There are local bumi manufacturers actually doing detergent. Boleh lawan. Ha? Ada kan Maidin? Tapi laku tu yang biasa lah. Daya lah, Fab lah, all those breeze lah. But kita ada dua brand kat My Day. So kalau in one of the things, the next step forward is identify these ten companies or two companies of each industry. Tak payah. Kita tak nak keput leko. Semua orang buat keput leko. Tomato kecap pun dah seratus macam. You know. Saya nak tolong sangat orang Melayu. Saya jual 200 jenis kopi kat Maidi. 200 jenis kopi kat Maidi. Pening kepala nak beli kopi kat Maidi. Akhir kata tengok banyak kopi dia angkat Nescafe. Ha. Tapi saya ada 200 because ramai Melayu-Melayu kita buat kopi. Ha Datuk, tolonglah masuk sekejap. Tolonglah kita masuklah. Okey. So this if we can get two in each industry we want them to compete also and build them up this is a sure win, medium term. It's not short term, but medium term. So again, uh, dah habis kan? Eh? Okay, thank you. Again, I want to thank, uh, I want to thank uh, Datuk Sri for appointing me as chairman of Halal. Uh, the good thing about it is, I knew nothing except selling barang halal, but now I understand the halal industry better. Uh, so that is, and it's always a challenge Uh, no harm in learning more and more uh, As a Muslim I'm more proud To understand better uh, uh, What is halal all about oh, dulu, dulu saya senang aja. Ada sejil uh, Okay Jual Tak nak tahu cerita lain eh? Tapi sekarang kita faham lebih We understand the challenges I want to thank of course uh, HDAC eh? Halal Development Corporation For the data Because That book That book Oh I baca balik 2-3 kali tu Nak faham buku tu Okay It took four years in the making, and they had, had 1,000 stakeholders. So the homework, I was lucky in a way. Tak data sini, data sana, whatever. The data was already there. But of course, HDC is colorblind. Because it's, it's, a, it's HDC, colorblind. So I think our job during these two months was to how to put the boomy element in that data. Uh, I think hopefully we have done a reasonably good job and we hope uh, Datuk Sri will push it further so whatever our dreams are will become a reality. Terima kasih. Terima kasih dan terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi majlis mengucapkan terima kasih kepada pengurusi bagi uh, kluster pengukuhan industri halal yang berbahagia Datuk Wira Dr. Haji Amir Ali bin Maidin. Pengarah urusan Maidin Muhammad Holding Seberhad di atas pembentangan yang telah pun diberikan uh, berikan sebentar tadi. Baik jadi untuk tuan-tuan dan juga puan-puan sidang hadirin sekalian yang berhormat Datuk Sri serta semua yang berada di Dewan Plenary ketika ini. Uh, selepas ini kita uh, menjemput dan juga mempersilakan semua tetamu kehormat untuk menikmati jamuan minum petang di sebelah kanan Dewan. Tapi sebelum itu, ingin saya kongsikan, izinkan saya kongsikan sedikit input untuk Kongres Ekonomi Bimbu Putera. Kita ada pertandingan AC dan pertandingan pandangan terbaik KEB 2024. Jadi hadiah yang ditawarkan melebihi RM100,000 untuk dimenangi. Caranya anda perlu imbas QR Code di banner yang diberikan ini. Dan juga untuk esok kita akan kembali semula bagi atur acara KAB hari kedua bermula pada pukul 9 pagi untuk sosio ekonomi Bumi Putera Sarawak sesi libat urus dan juga jadual-jadualnya anda boleh lihat pada kita punya atur cara. Jadi majlis merakamkan setinggi penghargaan dan juga terima kasih sekali lagi kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid bin Hamidi Timbalan Perdana Menteri dan Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah juga Yang Berhormat Datuk Hajah Rubiah binti Haji Wang Timbalan Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah serta semua tetamu kehormat yang bersama-sama dengan kita. Jadi kita persilakan mungkin rakan-rakan media juru foto untuk kita kecuhkan momen ini bersama dengan yang amat berhormat Dato Sri dan juga menteri-menteri kabinet yang berada bersama-sama dengan kita daripada awal daripada pagi tadi sehinggalah ke saat ini bersama-sama dengan kita. Sekali lagi tuan-tuan juga puan kita berikan tepukan yang paling gemuruh kepada yang amat berhormat Dato Sri bersama-sama dengan kita sehingga ke penghujung hari pertama